Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam ukah dan salam kasih sayang buat semua. Terima kasih dan syabas kepada kamu semua yang menonton live ini kerana ia merupakan salah satu simbolik yang menunjukkan anda sayangi sayang diri anda. Ribuan penghargaan juga ribuan penghargaan juga diberikan kepada ahli-ahli panel yang sudi meluangkan masa dalam forum kita pada kali ini. Sebelum mengorak langkah dengan lebih mendalam, molek kiranya kita berkenalan dengan kita berkenalan terlebih dahulu dengan ahli-ahli panel kita. Saya Siti Nur Zaihan binti Zaidul bersama Alwani Akilah binti Iskandar dari Kolej Matrikulasi Labuan merupakan moderator untuk forum kita pada hari ini. Panel pertama kita Encik Nur Iman Miti Rezali merupakan seorang pegawai psikologi kanan University Malaysia Sabah Kampus antara, Antarabangsa Labuan dan uh, panel kedua panel kedua kita pula merupakan seorang kaunselor berdaftar merupakan seorang kaunselor berdaftar yang juga berkhidmat di SMK St Michael Alor Setar Kedah iaitu Encik Badri Hazlan bin Badul Hisham dan tidak dilupakan juga panel ketiga kita panel ketiga kita iaitu Cik Ermi binti Abdullah pelajar tahun 2 Kejuruteraan kimia College University Malaysia Sabah dan juga merupakan alumni College Matrikulasi Labuan. Tajuk forum kita pada hari ini Let's Fight Stress. Apa itu stress? Stress atau tekanan Stres atau tekanan adalah tindak tindak balas fizikal, emosi dan mental seseorang terhadap sebarang perubahan atau tuntutan. Isu yang akan sama-sama kita kupas pada hari ini adalah segala-galanya tentang dalam ini masih dipandang enteng seperti melukut di tepi gantang, masuk tak menambah, keluar tak mengurang. Stress merupakan perkataan yang sangat biasa kita dengar dan sering keluar dari mulut seorang yang mempunyai komitmen yang begitu besar seperti para pelajar IPT. Namun, persoalannya, apakah sebenarnya punca utama stres ini berlaku khususnya di kalangan pelajar IPT? Saudari Cik Nur Iman, apakah pendapat saudari mengenai hal ini sepanjang saudari berkhidmat di universiti awam? Assalamualaikum. <coughs> ya terima kasih uh, Cik Puan Moderator uh, atas jemputan ini. Okey uh, menjawab kepada persoalan tadi itu kan um, berdasarkan pengalaman saya. Okey uh, pelajar IPT ni dia boleh mengalami bermacam-macam lah masalah. Uh, tetapi kalau saya boleh simpulkan. Um, Kalaulah pelajar itu dia tahun satu uh, rata-ratanya tahun satu ni dia akan mengalami uh, episod uh, bukan episod lah sorry dia uh, berkaitan kerisauan tentang akademik ke okay, akademik ni boleh berkaitan tentang pilihan yang diambil mungkin uh, uh, kursus yang ditawarkan program yang ditawarkan uh, bukanlah seperti yang dirancang kalau pelajar tahun 2 tu dia boleh berkaitan dengan isu pointer, kerisauan tentang pointer. Uh, pelajar tahun akhir pula uh, boleh disimpulkan berkaitan kerisauan tentang um, final year project. Jadi selain daripada masalah-masalah um, daripada akademik, okey, uh, masalah kedua juga ujian kedua cabaran dalam kehidupan yang dialami ini boleh juga berkaitan dengan persahabatan atau pergaulan Uh, yang mana pelajar-pelajar um, kita ni boleh ada mungkin seawal masalah tu dengan roommate dari awal dia masuk ke kampus tu boleh ada masalah dengan roommate. Uh, jika tidak juga dia mungkin ada masalah dengan orang uh, apa tu rakan-rakan persekitaran berkaitan mungkin dengan isu-isu uh, social rejection, social acceptance kan sebab dia mungkin masih belum menyesuaikan diri dan isu ketiga tu. Uh, boleh dikaitkan dengan keluarga Dan juga kewangan lah uh, Jadi apa juga masalah-masalah pelajar ni uh, Ini adalah masalah-masalah utama Yang saya lihat Tapi kalau saya komen di sini Apa sebenarnya masalah pelajar ini Apabila dalam puncak utama dia Stres tu kan saya, saya melihat uh, satu Apabila pelajar itu Dia sedang mengalami ujian Pelajar-pelajar um, yang kurang berpengetahuan atau kurang berkemahiran dalam kemahiran pengurusan tekanan akan lebih uh, uh, mengalami tekanan itu lebih hebatlah berbanding yang tahu bagaimana uh, dia boleh mengendalikan tekanan tu. Jadi bila kita sentuh tentang stress coping ni mungkin kita punya panel kedua saya mungkin uh, Cik, ba, Cik Badri nanti akan uh, apa dia akan kupas lebih lanjut. Uh, pengurusan tekanan ni uh, banyak sebenarnya. Um, kalau saya boleh gambarkan uh, biasanya pelajar ni kan bila dia mengalami masalah tu first of all dia tidak faham apa sebenarnya yang dia sedang alami. Tapi dia tahu dia sedang rasa tertekan, dia sedang runsing, dia sedang stres, dia tidak selesa. So dia mengalami rasa-rasa semua tu. Tapi um yang tidak tahu bagaimana yang bagaimana dia menguruskan tekanan ni kan most of the time dia tidak tahu apa yang berlaku terhadap diri dia dia tidak tahu bagaimana dia harus menyelesaikan masalah tu ketiga dan dia tidak tahu bagaimana dia boleh menenangkan fikiran dia dan dia tidak tahu uh, dia tidak yakin uh, dengan siapa dia boleh apa tu berkongsi masalah tersebut jadi saya melihat itu uh, antara saya nampaklah Kunci utama kenapa dia mengalami masalah uh, stres itu sebab dia sukar dia kurang berpengetahuan dan berkemahiran dalam pengurusan tekanan. Jadi apart from that, kedua lagi uh, ini salah satu juga uh, gaya pemikiran pelajar itu sendiri. Uh, bila saya sebut gaya pemikiran ni saya menyentuh tentang dia punya thinking habits sebab uh, some students dia dia tidak sedar sebenarnya Cara dia berfikir tu mungkin quite unhealthy ataupun um, dia tidak tahu bagaimana sebenarnya positive thinking ni. Jadi ketika saya lihat uh, kenapa pelajar begitu sukar untuk menguruskan tekanan uh, ketiga itu adalah dari segi social support uh, dia kekurangan uh, apa tu circle uh, ataupun orang-orang yang dipercayai tempat dia merujuk dan keempat uh, spiritual healing lah. Uh, jadi walaupun uh, spiritual ni adalah satu aspek yang sangat penting Yang mana satu pergantungan uh, terhadap nilai-nilai murni, nilai-nilai kerohanian lah uh, Jadi saya lihat empat perkara ni adalah kunci yang paling penting uh, Untuk pelajar tu yang menentukan sama ada dia boleh Orang kata berjaya menguruskan ataupun mungkin dia mungkin akan mengalami Beberapa setback lah along the process Okay, maafkan saya. Terima kasih saudari. Saya sangat bersetuju ya dengan hujah panel pertama sebentar tadi. Adalah sangat betul bahawa ekonomi dan persahabatan merupakan salah satu punca utama stres dari kalangan pelajar IPT. Baru-baru ini, saya terbaca satu coretan dari seseorang mengenai satu kaedah menangani stres iaitu coping skills. Saudari Encik Baji, saudar maafkan saya. Saudara Encik Badri, bolehkah bolehkah saudara menjelaskan dengan lebih terperinci tentang coping skill dan adakah benar ia memainkan peranan penting dalam mengawal stres seseorang? بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف النبي وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشهد لي سري ويسر لي أمري واهل ننتم من لساني فوق قولي اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خالتني وأديك ما أعوذ بك من شر ما صنعت أبو لك بنعمتك علي وأبو بزمي Fa'afili fa innahu la yaghfiru az-zunuba Allahumma salli ala sayidina Muhammad first thing uh, saya nak mengucapkan jutaan terima kasih I'm very grateful because of, I have been invited to be a part of panel from uh, College Metikulasi uh, Labuan terima kasih banyak kerana menjemput saya daripada Alustaqedah thank you very much for inviting me and then Uh, rasa sangat terharu because of dibariskan bersama dengan Cik Nur Iman which is from UC Malaysia Sabah Allah masyaallah. <coughs> okay, um yeah. Bercakap berkaitan dengan uh, kopi sikit. okay before saya nak bercakap berkaitan dengan kopi uh, Coping sikit Allah Masalah Allah Sayyidimah Semua orang tidak pernah lari Semua orang tidak pernah terkecuali uh, Daripada stres Kita nampak kita punya pengurusi Zaihan pun stres sikit Sebab mikrofon tak buka sekejap tadi Enam Allah Masalah Allah Sayyidimah Muhammad Dan semua orang sangat stres untuk handle benda ni Don't worry Allah Masalah Stres adalah satu benda yang sangat common untuk semua orang Semua orang tidak Setiap daripada kita tidak pernah terkecuali Allah SWT sedih dan Muhammad tidak pernah terkecuali daripada stres. Saya pun stres sebab saya stres macam mana saya nak deliver malam ni. Tambah pula di sama di di dibariskan panel bersama dengan uh, Cik Nur Iman which is orang hebat uh, pegawai kaunseling di Universiti Malaysia Sabah. Saya semua cikgu. Mana pun We try to uh, settle off our stress. Allah SWT. Okay. Berkaitan dengan coping skill. Okay. In other words coping skill adalah terima kasih Puan Nur Iman because of waktu tadi tengah bercakap. Uh, dalam poin poin Nur Iman poin Nur Iman dia mention okay about coping skill nanti saya akan respond okay Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Okay, bila bercakap berkaitan dengan coping skill, coping skill is one of uh, uh mekanisme ataupun kaedah untuk kita gunakan untuk menghadapi stres. Dengan dengan use, with using uh, Coping skill ni, dia boleh kurangkan risiko dan dalam konteks sebenarnya ada sesetengah orang mengatakan bahawa coping skill ni adalah satu kaedah untuk melarikan diri. No, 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 no. no. Kalau awak baca dalam beberapa artikel, ada orang yang dia classifying coping skill is one of the type untuk melarikan, run away from the problem. No, that was not. I just want to clear it up. Dia bukan salah satu. Ya, Puan uh, Nur Puan Iman. Kalau saya salah, betulkan saya. Allahumma salli di Sayyidina Muhammad. Okay. So, sebenarnya uh, uh, dia adalah satu kaedah. Uh, bukan untuk melarikan diri. Tapi dia lebih untuk positifkan diri. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ya. Ini adalah. Okay, ada orang respon dekat dalam <coughs> YouTube. Baju KML, yes. Yeah. Sebelum tu nak bagi penjelasan sikit. Sebelum ni saya adalah kaunselor, uh, perlu pengarah kaunseling Kolej Matrikulasi Kejutaan Kedah. And then saya sambung belajar ke Melbourne. And up saya balik, saya diletakkan di sekolah. And then saya pernah lah ber <coughs> ke College matrikulasi Labuan. Saya pernah jumpa Cik Masa dan pernah tidur dekat uh, Metri Labuan lama banyak kali. Okey Allah saya Okey balik-balik. Okey berkaitan dengan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bila bercakap berkaitan dengan coping skill, we have two, two, two types of coping skill. Okey. Uh, one is prob problem based and then the second one is the emotion based. So kita kena tahu kita ada dua kaedah. So sebenarnya uh, sedar antara kita sedar atau tidak we are doing that kind of thing we are applying uh, coping skill in our life we never know so hari ni kita ambil kita ambil peluang untuk mengenali what is coping skill actually okay first saya kata ada dua type tadi first type is uh, problem based and then the second one is emotion based okay what is the problem based okay problem based adalah dia sebenarnya uh, kita menyingkirkan uh, ini kalau saya salah saya mak Allah wasallahu alaihi menyingkirkan punca masalah berkenaan untuk cuba cipta langkah baru untuk perbaiki diri okey penat bukan kamu kamu semua bukan semua yang menonton live YouTube ni semua pelajar-pelajar kolej -pelajar matrikulasi labuan bukan nak nak dengar uh, ulasan buku okey saya bagi example yang sangat mudah contohnya contoh kalau problem base ni adalah contoh kalau kamu bercinta okay the situation contoh adalah kamu bercinta so once you are couple so your relationship have a problem which is uh, uh, dia tak, is not very well and then it's, it is it is a not a healthy relationship so apa yang kamu buat antara uh, kaedah kamu menghadapi coping uh, skill dalam uh, problem this ni adalah uh, kamu buat keputusan untuk berhenti putuskan hubungan berkenaan because of kamu tak nak menghadapi masalah berkenaan that one of the the, the example yang kamu boleh nampak mudah <coughs> untuk problem basically dan dia sebenarnya uh, dia sebenarnya adalah tengok dia sebenarnya uh, satu situasi yang kita uh, satu tindakan yang kita buat untuk keluar daripada suasana yang toksik ataupun benda yang membebankan in other word we are saying about stress so bila kamu keluar daripada situasi tu contoh yang saya bagi contoh awal tadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad kamu bercinta and then you have a problem In a, a unhealthy punya relationship. So, in other words, sebenarnya kamu mengambil kursan, kamu nak keluar daripada situasi yang streskan kamu, menyebabkan kamu sedih, menyebabkan kamu tak boleh fokus dalam kehidupan kamu. And now, you, I mean, you full stop that kinds of relationship and then you move on. So, that is one of we are saying. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad problem based in other word kita mencipta satu suasana baru lebih efektif Allahumma salli ala sayyidina Muhammad <coughs> and then The second thing is kita cakap oh, tadi saya cakap berkaitan dengan problem based. Second is kita bercakap berkaitan dengan emotion based. <coughs> Apa sebenarnya? Ia lebih kepada kita memulihkan perasaan dan emosi. Tadi kita uh, based on problem, based on situations but now it's based on emotion, perasaan sebagai contoh. Sebagai contoh tadi contoh untuk Allah Subhanahu Wa Taala saya ada problem besok adalah bercinta. Tapi sekarang saya bagi contoh kalaulah nauzubillah min zalik minta jauh Allah Subhanahu Wa Taala sedi Muhammad. Okey, kalaulah saya kata contoh um, salah seorang daripada ahli keluarga kamu meninggal dunia. <coughs> so kamu akan guna uh, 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 ya, kaedah coping skill ni uh, apa, apa emotion based ni Allahumma salli ala sayyidina Muhammad so awak menggunakan kaedah ini untuk menghadapi situasi tu sebab dalam situasi meninggal kita tak boleh dah nak nak nak, nak keluar pada situasi tu situasi tu memang permanent macam tu kalau macam macam tu, tu kita boleh ubah situasi kan that, that, was problem based but now it's emotion based punya kaedah so macam mana bila kamu gunakan kaedah eh, emotion based ni bila kamu guna berkaitan kecewa sedih marah dan uh, macam kita waktu kita berduka Allah masalah okey contoh ya contoh ya tadi kita kita tengok Allah masalah ala sedih demat kalau kita tengok problem base saya bagi contoh sebagai cinta kamu putuskan hubungan okey kalau untuk emotion base ni contoh kamu mungkin kalau kamu stress kamu akan buat untuk mungkin kamu akan ambil take a break for a while contoh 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 Allah masalah ala sedih nama contoh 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 kalau lah kata kamu menghadapi masalah tekanan waktu kamu study di Kolej seperti kolasi Labuan, stress dengan Maths stress dengan uh, Muet sebagai contoh stress dengan kami soon PSPM telah nak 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 dah, dah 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 nak dekat kan. So kamu siapa yang kamu buat? Okey. Caranya adalah okey, cuti Sabtu Ahad kamu boleh jumpa dengan KGBP Encik Masa minta kebenaran untuk balik kampung contoh but sekarang waktu PKP so memang tak boleh lah waktu this, kita ada banyak sepi tapi contoh Okay dan mungkin juga kamu akan buat boleh buat meditasi kan? kamu boleh beryoga in other words kamu boleh bersukan sebagai contoh KML kan dia ada Allahumma salli ala sayyidina Muhammad KML kan dia ada padang yang luas ada track track, track kat padang tu kan so kamu jogi jogi joging contoh ada saya kan mungkin juga ada setengah orang yang akan uh, mungkin mungkin bila Allah Subhanahu wa taala mungkin tadi kita bercakap pasal bercinta based on problem based sebab sekarang emotion based mungkin juga one of the type of emotion based adalah kita mendengar lagu mungkin kita boleh dengar lagu uh, Peluang kedua Contoh Mungkin kita boleh dengar Lagu ah, Siti Nurhaliza Mungkin kita Maksudnya Kita mendengar lagu Okay Allahumma salli ala salli, Mungkin ada Sengorang ah, Copying skill dia adalah Based on emotion Based dia boleh menari Dia nak main game ML So semua benda-benda tu Kamu kena tahu Dan ah, Tapi Allahumma salli ala sallim Dan Muhammad ah, Kena tengok jugaklah Zaman sekarang ni Zaman COVID-19 So we need to follow The flow We need to follow The, the rules that have I mean dah, dah telah ditetapkan PKP right so janganlah pula disebabkan kamu sweat okay. Uh, yang uh, satu panel ni cakap yang detik lalat ni dia cakap Okey, kita boleh restress dengan kita. kita boleh pergi menari nak pergi jogging uh, ataupun boleh pergi bercuti aku jangan janganlah pula pergi bercuti nanti kena saman seribu uh, saya tak tanggungjawab saya angkat tangan saya tak bertanggungjawab so kena-kena tengok keadaan Allahumma salli ala Muhammad Okay. Dan benda yang paling penting, benda-benda tu kamu kena tahu. Macam-macam lah. memasak semua lah. Macam-macam lah. Allah SWT. Saya takut saya cakap masa yang terlampau lama. Saya ni kalau dah bercakap dah berhenti. Tapi bila cakap pasal kopi si satu benda. Yo, tadi kita tengok daripada segi positifnya. Okay. We are saying from... Uh, problem based ah uh, maksudnya kita boleh kita boleh keluar daripada situasi tu contoh yang bercinta tu kita stop kita punya uh, relationship tu untuk emotion based tu kita boleh buat banyak benda contohnya kita kita macam saya maklumkan tadi kita meditasi kita kita berehat sekejap beryoga dengar lagu mungkin eh, kalau tak PKP kita boleh tengok wayang dan kita berehat sebentar okey tapi Allahumma salam Ada juga coping skill Yang boleh membawa ke arah yang lebih negatif Ya yeah. Emotion based Mungkin kita rasa kita stress sangat Allahumma salli ala sadina Muhammad Allahumma salli ala sadina Muhammad Okay buddy kerana Okay Allah Hari Matur tu Saya rasa tak sure siapa dia ni Adakah dia orang bebek sikit Menakutkan saya Saya tengok ni Okay Allahumma salli ala sadina Muhammad tapi ada sengorang yang emotion uh, based ni dia uh, dia stress so dia makan So dia, dia boleh bawa ke arah yang lebih negatif. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Apa yang saya masukkan dengan negatif? Okay. Kalau ada sang coping skill, I uh, mean, uh, emotion based, dia akan makan. Tapi bila dia makan terlampau di dalam keadaan tidak terkawal, dia akan menyebabkan uh, daripada badan besar ni, boleh jadi besar ni. Daripada besar ni, boleh jadi besar ni. So, dia akan, so kita kena control juga tu, negative side of coping skill. Dan ada sengaja juga, kalau mungkin, uh, dia punya coping skill je, uh, mungkin dia nak, dia stress, dia akan tidur. Yes, great. Bila kamu tidur, ibarat seperti, Allahumma salli ala sayyidina hi -hi Muhammad seperti uh, kamu akan tidur lama ada kebolehan ke, kamu tidur kamu akan recharge bateri contoh kamu akan rasa lebih fresh tapi kalau kamu gagal kamu akan tidur dengan lebih mana lebih lama sorry ada sembi Allahumma salli ala sayyidina hi Muhammad dia akan bagi kesan kepada orang itu negative side dan mungkin juga contoh kalau ada orang kopi sekali okay, dia dia akan berbelanja dia akan keluar membeli baju ataupun zaman sekarang dia akan pergi Shopee Lazada so that uh, uh one of uh, kaedah dia copying skill dia untuk handle dia, dia punya stress itu. Tapi bila dia telah membeli barang banyak-banyak, dia akan memberi kesan buruk. Dia akan membazir, duit tak cukup, designer dan mungkin, okay, uh, mungkin kalau kami di Semenanjung Malaysia kurang, okay, tapi mungkin di Sabah sebab saya pernah ber, pernah juga bertugas di Kolej Metikor Labuan. Bukan bertugas, pergi sekejap pergi bagi talk and then balik ke Semenanjung dan ya, yeah, kita bersebut, menyebut bahawa pelajar Kolej Metikor Labuan bukan semua Islam. Ada yang bukan Islam. So in other words, sebenarnya kamu akan ambil alkohol. Okey mungkin bagi agama saya ada satu part lain tapi untuk bukan bagi agama Islam suka so kamu ambil alkohol bila kamu copy skill kamu kamu ambil uh, uh, alkohol dalam keadaan yang tidak terkawal okey ni saya bercakap bukan atas dasar saya kata okey pelajar kursi silabun boleh boleh minum alkohol tak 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 Nanti timkit masa marah saya susahlah saya bukan maksudnya kalau di luar mungkin kamu mengambil pendekatan mengambil alkohol tapi bila kamu tak boleh kawal benda tu dia akan dia akan memberi kesan negatif Allahumma salli ala sayyidina Muhammad saya rasa saya minta maaf kepada host sebab saya ambil masa terlampau lambat lama mungkin saya boleh kembali kembali pada host nanti kalau ada Wasallam boleh tanya Allahumma salli ala sayyidina Muhammad saya kembali kembali kepada host moderator okey terima kasih saudara perjelas penjelasan yang sangat jelas ya sebentar tadi jadi coping skill itu terbagi kepada dua iaitu problem piece sama emotion piece di mana problem piece menuju um, kepada fizik, lebih kepada fizikal dan situasi begitu. Manakala emosi pula melibatkan uh, emosi seseorang. Soalan selanjutnya saya saya tujukan buat panel ketiga kita, iaitu saudari CMI. Saudari CMI sebagai seorang pelajar, bolehkah saudari berkongsi serba sedikit pengalaman yang sangat memberi tekanan kepada saudari dan bagaimanakah saudari mengatasi tekanan tersebut? Okey, terima kasih uh, moderator. So, uh, bagi so bagi soalan tersebut bagi apakah pengalaman saya dalam uh, tekanan yang memberikan tekanan kepada saya. Okey, uh, ada this one time I got a lot of tekanan. Uh, I mean uh, dia, dia datang daripada beberapa aspek, bukan satu aspek je. Buka, contohnya bukan study je. So dia banyaklah. So uh, kita as a student uh, bukan uh, memang different. Saya budak degree and um, budak matrix lah. But kita kita different environment. But kita still studying in the uh, ada sample. Um, I mean kita still student who are studying. So benda tu sama je. Kita akan stress dengan study. Kita akan stress dengan um, tak dapat environment study, okay. So apa yang menyebabkan saya tekanan? Benda ni jadi uh, bila COVID-19 datang lah. I mean, uh, before this, I macam tak pernah, tak pernah, tak pernah kena benda ni. So bila uh, COVID-19 datang, so kita seluruh Malaysia PKP, and then uh, student semua balik uh, balik rumah. So macam saya memang balik rumah sebab dekat je kan dari UMS. Pergi rumah saya, so saya baliklah. And then bila balik tu, uh, for the first uh, start March until April, tidak tidak kelas, tidak PDP, tidak kelas online segala so dia uh, memang kira safe zone lah, macam comfort zone bagi student, student student UMS, student IPT. So bila keluar arahan untuk Uh, ODL, online distance learning. So kita macam what? <laughs> so bagi saya benda tu, uh, saya jenis orang yang uh, tak boleh study di rumah. Memang mindset bila kita sudah tetapkan mindset kita tak study di rumah, confirm, confirm tak boleh study. But you need to change that mindset. So bila saya sudah mindset kan, saya tidak boleh study di rumah. Memang mindset saya dari sekolah menengah, Sampai masuk metrik, sampai masuk UMS. Until now lah, memang I cannot study at home. So, bila arahan keluar untuk online, study online, memang macam how uh, how I can manage that thing lah. Sebab uh, kita dalam culture shock dengan online, uh, so, selalunya kan kita face to face, enggak pernah aja online. Pernah online But Itu pun Kita online dekat uh, Sekolah Dekat uh, Bilik Bilik dekat Apa ni College So Dia different lah Sama ada rumah Dan college Dan you Dan tempat belajar lah I mean So uh, Bila benda tu jadi I got a lot of uh, I got Betul-betul stress And Tak boleh study Macam I cannot study lah I cannot So uh, for awal-awal tu memang memang putus asa, memang putus asa, memang macam masuk kelas pun tak sampai hujung sem, sem. My sem tu is really really bad, <laughs> worst lah worst. Bagi saya memang worst sebab saya tak uh, saya tak study, saya tak masuk kelas, memang uh, lecturer yang mengajar pun tak fokus. Kalau masuk kelas lah, uh, kalau masuk kelas Google Meet kan ataupun Zoom. Kalau masuk kelas tu, kalau lecturer mengajar pun kadang saya tidur. Uh, biasalah student kan bila bila depan laptop ni apa-apa je -apa boleh jadi dengan kamera off lagi, mikrofon off lagi. So memang tak fokus lah until exam. So until exam. Lepas exam eh, time exam tu saya dapat satu benda lagi. Saya dapat macam saya dapat satu situasi lagi yang membuatkan saya lagi tambah stres, which is uh, kena scam. So uh, uh, just selinganlah student di luar sana, which is student kah, siapa siapa kah. So uh, jangan jangan mudah percaya sama orang, uh, jangan mudah memberi. So uh, bila bila sudah saya uh, stres dengan tak dapat study, and then stres lagi dengan kena scam. Saya kena scam bukan bukan sedikit. Uh, which is a lot lah. Uh, macam kira ribu-ribu lah juga. So uh, at the same time time to exam. So stress lagi mau study untuk exam. And then bila bila benda tu berlaku dengan kan, as uh, I got uh, anxiety lah macam I got anxiety, insomnia, uh, tak dapat tidur malam. Uh, macam anxiety sebab apa? Sebab fikirkan. Macam mana result aku lepas ni? Macam mana apa result result exam yang akan keluar? Apa result aku yang akan aku dapat uh, untuk exam ni? Tapi memang dalam main dalam fikiran tu memang. Uh, aku sudah tak usaha sehabis baik ya. Uh. So memang akan okay. I will got this. Tapi Alhamdulillah, I got uh, miracle lah. Alhamdulillah lah juga. I got um, kira lah. Uh, kalau bagi student 3.0 ke atas tu tinggi lah. So I got uh, above 3.0. So uh, macam miracle lah. Apa yang saya buat time tu? first. Bila bila dapat benda tu, memang kita akan menangis, kita akan try untuk macam mencari lah, mencari macam mana mau release tension tu. So, kalau saya, saya bukan jenis yang bercerita dengan keluarga, al maklum lah macam saya anak tunggal and then um, rapat memang rapat dengan parents but um, saya jarang mau uh, saya jarang untuk meluahkan apa ya masalah saya dengan parents saya so uh, I will just macam saya punya masa tu saya cari kawan saya saya ada dua orang saya cari kawan saya satu lepas tu saya cari senior saya yang uh, yang sekarang counselor so macam bila kita berjumpa dengan kaunselor, dia, kita luahkan perasaan tu, dia akan, beban tu akan kurang. Okay. So, that time macam kalau, uh, kalau beban tu kurang, kita akan rasa uh, mudah untuk menyelesaikan, mudah untuk fikirkan jalan penyelesaian tu. So, first thing first, you need to relax and then baru cari kaunselor untuk, apa ni, untuk, aaah. Uh, Uh, untuk sesi konseling lah untuk meluahkan perasaan kayak, bukan meluahkan perasaan cinta ke apa ya uh, meluahkan permasalahan yang ada dalam hati tuh yang beban-beban berat tuh so uh, mereka konseling uh, ini memang ada scope kerja-kerja mereka so uh, memang And then the same time ah uh, saya bercerita dengan kawan saya untuk Uh, macam as advice lah uh, tapi saya punya nasihat kepada semua kalau kamu bercerita dengan kawan kamu kamu mesti cari yang kamu betul-betul trust bukan yang kamu rasa kawan tu akan step belakang akan step kamu punya behind you but uh, dengan benda yang kamu ceritakan kepada dia so carilah betul-betul kawan-kawan yang betul kamu trust. So, um, actually, itu je lah. Meluah, lepas tu relax dulu, baru kamu baru kamu cari satu-satu penyelesaian. Lepas tu ask advice and then um, cari satu sesi macam kalau kalau tiada pun, kalau kamu tak kenal pun konseling, counselor, counselor kamu uh, just cari kaunselor kamu yang di sekolah dulu. Dorang pun kaunselor sebenarnya. Memang kaunselor kan. So you can you can meluah dengan dorang. So uh, I think itu saja. So saya kembalikan kepada moderator. Terima kasih saudari atas kesediaan berkongsi pengalaman sendiri sebentar tadi. Saya kagum ya dengan saudari kerana mampu mengawal tekanan yang dihadapi dengan sangat baik. Saya setuju bahawa kita perlukan seseorang untuk dijadikan tempat kita meluas supaya beban yang kita simpan tu lebih sekurangkan. Okey, baiklah seterusnya saya akan menjemput moderator kedua kita iaitu saudari Alwani untuk menanyakan soalan seterusnya. Dipersilakan. Terima kasih saudari Nuzaihan atas soalan yang ditanyakan sebentar tadi. Seterusnya, saya akan menanyakan soalan pertama kepada ahli panel kita yang pertama itu Cik Nur Iman. Kebanyakan orang terutamanya pelajar dalam konteks yang kita bicarakan pada malam ini suka gemar gemar ataupun suka untuk mengambil langkah mencederakan diri mereka ataupun kita panggil self harming apabila mereka tidak mampu untuk mengawal situasi yang melampau. Jadi, apakah tindakan yang sewajarnya dilakukan oleh Orang yang berada di sekeliling individu tersebut Apabila mereka melihat terhadap situasi tersebut Terima kasih uh, Cik Puan Alwani, Assalamualaikum, apa khabar uh, Okey, menyentuh tentang isu self-harming uh, Pertama sekali uh, saya ingin mengajak viewer-viewer uh, dan Pendengar-pendengar yang ada di luar sana uh, untuk kita bersifat terbuka uh, terhadap insan-insan uh, ataupun sesiapa yang kita kenali uh, mengalami ujian ini ya sebab um, orang yang mengalami ujian uh, sesuatu kesukaran ataupun konflik dalam diri dia uh, ada yang antaranya terdapat uh, ke tahap dia mencederakan dirilah seperti dikatakan self harming. Jadi orang ni self harming ni uh, bukannya dia suka-suka ni sebenarnya ya self harming ni uh, as sebab um, beberapa kes yang yang by pengalaman secara pengalaman yang di saya kendalikan dia bukanlah satu benda yang direka-reka atau dia suka-suka ataupun you know just nothing sebagaimana certain masyarakat berpendapat. Mereka-mereka uh, ini sebab uh, sebenarnya apa yang menyebabkan self-harming ini sebenarnya terdapat suatu isu ataupun certain konflik uh, certain uh, yang dialami dalam diri dia uh, terlalu sukar untuk dia menzahirkan emosi yang dia rasa tu uh, seperti biasa macam kita bertutur contohnya kalau kita kan kalau kita kecewa kita kecewa kita marah pada diri kita kan kita risau masa depan kita it's not as simply as mengutarakan sesuatu itu dengan perkataan tapi mereka-mereka ini lebih dalam daripada itu jadi ada sesuatu yang mereka alami dalam diri diorang um, uh, menyekat uh, apa tu uh, mereka daripada menzahirkan dengan cara yang lebih healthy lah kan okey itu satulah jadi saya harap um, jika ini berlaku ada anda pengalaman um, first of all Uh, hilangkan judgement yang negatif kepada mereka dan cuba be more supportive. Okey, uh, menjawab kepada soalan ini kan, kalau sekiranya uh, benda ini berlaku lah uh, di kalangan pelajar IPT, dia boleh jadi dua kan? Uh, di, berlaku dua tempat lah. Kalau ianya berlaku di rumah, okey, ataupun dia berlaku di IPT itu sendiri, okey, katalah ianya berlaku di hadapan mata lah kan? Self-harming ni dia, dia boleh macam-macam. Uh, dia sorry dia boleh ber, uh, ada dua ya kita boleh klasifikasi. Jadi kita kena analisa dulu, assess dulu keadaan orang yang kita lihat tu kan, um, keadaan dia tu. Kita kena lihat uh, keadaan dia tu selepas dia mencederakan diri. Uh, adakah uh, dia memerlukan perhatian medical? Tahap dia itulah tahap mencederakan diri dia tu. Sebab dia boleh tahap dua satu tahap tu dia perlu medical attention, perlu perhatian medical segera dan satu juga mungkin dia uh, kita lihat dia sangat pasif lah maknanya mungkin uh, be mungkin beberapa hari selepas uh, dia mencederakan diri contoh dia dia uh, mungkin dia mengelar tangan dia kan kita nampak uh, mungkin ada kesan-kesan yang ditoreh atau mungkin luka-luka kan dia tidak berlaku di depan mata kita. Jadi first of all Uh, assess dulu uh, keadaan orang itu Katalah dia dalam keadaan yang memudaratkan nyawa atau kesihatan dia Katalah uh, dia perlu medical attention Mungkin dia cedera yang mungkin bleeding Pendarahan yang banyak Ataupun pengsan ataupun hayal Jadi kalau anda berada di IPT the very first thing is Ikut prosedur IPT tersebut ataupun ikut prosedur college kediaman tersebut Kalau in case of emergency seperti itu Uh, siapakah yang perlu dihubungi terdahulu? Jadi kalau di kampus di UMS, the very first thing Kalau ianya berlaku di college kediaman The very first person yang perlu dialertkan alertkan uh, Tentang kejadian kecemasan ini adalah Firstly sama ada pengetua ataupun fellow So bila authority dah tahu uh, The next thing we'll do is to call for emergency lah uh, Dan uh, perlu perhatian uh, kesihatan lah Uh, kalau ianya berlaku di rumah directly you need to call for uh, immediate help lah uh, orang kata call for emergency uh, ataupun hantar dia ke kalau ada kemampuan uh, hantar dia terus ke pusat uh, kecema uh, unit kecemasan tetapi kalau ianya tidak begitu pasif kan tetapi kan uh, Based on saya punya pengalaman, biasanya yang mencederakan diri ni, dia tidak buat benda tu di depan depan mata kita. Kita cuma nampak hasil dia tu uh, beberapa mungkin seminggu dua minggu selepas ianya berlaku lah kan. Jadi um, kalau ianya berlaku ke atas rumpek kita ataupun orang dalam rumah kita, jadi uh, kalau sekiranya kita ni yakin uh, kita boleh orang kata be a source of comfort kata laine tidak begitu membahayakan nyawa dia dan kita yakin jadi the best you can do adalah try to be a person of comfort um beri satu uh, apa tu orang kata comfort uh, tanpa judgement uh, jadilah seseorang yang boleh support dia ke arah yang orang kata give a lot of positive support sebab kan usually kan kalau kita um kalau ini berlaku untuk kita uh, pertama kali of course kita rasa cemas kan terkejut kita takut kita sendiri panik kan jadi first of all sebelum apa-apa kita kena tenangkan diri kita dululah kalau kita rasa kita mampu kita bersedia kita kena approach dengan cara yang betul tapi kalau sekiranya kita tidak mampu so the best thing to do untuk kita sebagai saksi ni kita sendiri juga perlu merujuk dengan Uh, kalau dia pelajar IPT berlaku IPT rujuklah profesional. Profesional ni boleh menjadi a uh, kaunselor anda ataupun juga mungkin uh, any uh, professional helpline kan? Um uh, dan dapatkan pandangan dan bimbingan selanjutnya selanjutnya lah bagaimana. Tapi kalau orang itu sentiasa hari-hari di depan mata kita the best we can do Uh, ia adalah be a positive, uh, apa orang kata A positive support system Belajar untuk bagaimana kita mendorong Jadi um, tips macam mana kita boleh menjadi Macam mana kita mau support orang ni kan Sebab kadang-kadang kita tidak tahu Kita takut kalau kita tersalah cakap kan Jadi um, cuba cari, kalau saya lah kan Cuba cari uh, sesuatu yang positif uh, Tentang orang itu Cuba bina semangat dia kan tapi uh try to bagi ruang juga untuk dia dan nilai keadaan itu bagaimana kalau orang itu terbuka untuk terima kita then okay we can move a bit closer tapi kalau sekiranya dia belum terbuka untuk terima kita then kita kena bersabar dahulu and wait for the right time but uh saya highly advise and strongly recommend untuk kita yang mengalami uh, benda ini ada orang kat kita kena kita kena sentiasa merujuk pihak-pihak uh, yang yang uh, profesional lah yang boleh membantu anda dalam situasi ini. Okay, back to you, moderator. Terima kasih saudari Chenu Iman atas penjelasan sebentar tadi. Saya sangatlah bersetuju dengan kenyataan Cik iaitu hilangkan judgement negatif tersebut kerana masyarakat zaman kini lebih gemar untuk mengkritik terlebih dahulu daripada mengambil tahu apakah perkara sebenar yang berlaku. Jadi dengan menghilangkan judgement negatif tersebut saya rasa itu adalah first stepping stone yang perlu dibuat untuk untuk mengelakkan perkara yang tidak baik seperti self harming ini berlaku. Soalan yang kedua ini pula saya akan tunjukkan kepada ahli panel kedua kita iaitu Encik Badri. Adakah stres, adakah memendam stres ataupun berbuat tidak tahu tentang tekanan tersebut dalam erti kata lain lari daripada tekanan merupakan satu tindakan yang bijak ataupun tindakan yang sebaliknya Uh, terima kasih uh, Allahumma salli ala sayidina Muhammad Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa la ahlika wa wahdika ma sata bika min sharri ma sata abu ulaka bi ni'matika alayya wa abu bi zambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant Allahumma salli ala sayidina Muhammad terima kasih kepada Alwani sebab soalan seterusnya berkaitan dengan ada setengah pelajar ada setengah juga manusia yang akan mengambil pendekatan untuk memendamkan perasaan memendamkan apa apa yang dia alami, apa yang dia rasa dan uh, dalam berita kata lain dia cuba melarikan diri. Allah SWT sebelum saya nak jawab persoalan tu betul apa yang saya nak membetulkan lagi apa yang disampaikan oleh Puan Nur Iman berkaitan dengan uh, perlunya kita ada positif um, support. I mean Orang sekeliling perlu ada support yang sangat bagus Kita kena menjadi pendengar yang baik Kita menjadi seorang manusia Ataupun masyarakat Ataupun kawan Ataupun menjadi ahli keluarga <coughs> sorry menjadi ahli keluarga yang lebih memahami sebab semua orang akan menghadapi stress tak pernah terkecuali Allah masalah Allah sedih sebab itu bila kita menjadi support sistem yang kurang efektif menyebabkan orang yang menghadapi stres masyarakat atau particular person yang menghadapi stress akan mengambil tindakan untuk memendamkan apa yang dia rasa dan apa yang dia alami so enough dia akan memberi kesan yang agak buruk okey Allah SWT okey menjawab persoalan yang dikemukakan oleh uh, Alwani sebentar tadi berkaitan dengan ya memendamkan perasaan. Hmm. Bagus ke? Sebenarnya kalau kamu tengok betul-betul kan Memendamkan perasaan Memendam okay, Once you are stressed Once you have a problem So you are stressed Okay When you stress, So kamu pendamkan perasaan tu Kamu pendam Kamu pendam Kamu pendam Kamu pendam Kamu pendam Okay ke? <coughs> itu soalan saya okey tak kalau rationally kita fikir secara yang uh, yang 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 biasa-biasa kita fikir rationally kita fikir Sebenarnya kalau kita pendamkan perasaan, kita tak luahkan benda tu sebab tadi Puan Iman kata okey kalau kita di UMS sendiri kita ada prosedur dia and saya faham bila di college matriculasi Labuan pun kalau kamu stress kamu nak melihat mengelakkan self harming so kamu ada beberapa kaedah kamu boleh jumpa kaunselor and up, dia, kalau di camp lah dia akan maklumkan pada cik masa uh, KTPP, uh college matriculasi Labuan tapi nak bila kamu pendam sebenarnya dia memberikan kesan yang buruk negatif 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 kepada fizikal dan juga mental kamu kena tahu benda tu sebab bila kamu contoh macam ni lah Allah dia, dia dia kalau bagi saya lah Allah SWT saya, bagi saya lah dia macam api dalam sekam okay Allah SWT, dia macam api dalam sekam. Kamu biarkan api dalam sekam, lama-lama esok, api tu akan membakar tu. Okey, mungkin kamu tak faham. Dia macam ni. Contoh kalau kat masalah, okey, kita bagi Allah SWT, saya sampai pukul lah mikrofon saya ni. Nampak tak saya bersemangat <laughs> Allah SWT, saya, jangan ses. Jangan saya dengar saya cakap. Okey, Allah SWT, saya, contoh lah, contoh lah. Kita ada cawan, kita letak cawan. Okey, cawan tu ibarat diri kamu. Okey. Kecewaan tu adalah diri kamu. So kamu tuang air dalam tu. Air tu adalah contoh stres dan masalah yang kamu hadapi. So kamu penam. Kamu penam biarkan masalah itu berada di dalam <coughs> di dalam cawan itu. Enam, kamu biarkan pendam-pendam air itu diletak banyak-banyak-banyak lagi banyak, banyak, dia akan melempah-lempah. Macam botol ni lah botol air ni. Minta maaf. Eh, hey, botol air ni bukan mana-mana saya orang pink. Tapi ini je yang ada saya ambil isi saya punya. So, bayangkan dalam dalam bekas air ni, kamu, okay, bayangkan bekas air ni adalah diri kita. So, masalah itu adalah air. So, kamu letak air, letak air. Air itu masalah makin banyak, makin banyak. Kamu pendam, kamu tak selesai, kamu tak tak throw it out, kamu tak kongsikan dengan orang masuk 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 end up dia akan melempah maksud dia sekarang bila kamu stres kamu pendam end up dia akan kembali balik apa yang puan nur iman sebut tadi soalan yang dia kemu, dikemukakan kepada puan nur iman tadi apa kamu akan sahami kamu kena tahu okey stres kalau kamu gagal, okay, bila kamu ada problem, kamu ada problem, kamu stress. Enak bila kamu tak boleh stress, kamu tak boleh handle stress tu, dia akan jadi anxiety. Okay. Bila kamu tak boleh handle anxiety, dia akan jadi depression. Dia akan bersangkut, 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 bersangkut. Dia akan berterusan, sorry. Dia akan berterusan kesannya. End up, dia akan pergi ke mental health. Dan on the way tu, kamu akan saya fahami. So, Puan Nur Iman lebih layak untuk menerangkan benda ni. Allah SWT. So, yang ada sebenarnya, kamu akan memberi kesan buruk pada diri kamu. Kalau untuk pendamkan perasaan atau kamu melarikan diri, kamu melarikan diri pada masalah tu. Okey, ya yeah, mungkin, mungkin uh, kamu memendamkan perasaan, kamu memendamkan masalah itu, kamu melarikan diri pada masalah itu. Okay. Soalan saya paling besar, paling saya nak tanya kepada semua viewer uh, channel YouTube ni dan kepada semua pelajar kolej sematikulasi labuan yang menonton live YouTube ni, soalan saya, kalau kamu pendamkan masalah tu kalau kamu larikan diri kamu pada masalah selesai ke masalah tu selesai ke tu soalan paling besar saya nak tanya pada kamu kalau kamu larikan diri kalau kamu pendamkan selesai ke masalah tu big questions Ya yeah, mungkin orang akan kata Ya yeah, say, saya saya tak boleh selesai sel sel lagi lah Okay fine Itu mekanisme uh, Bela diri kamu Kamu nak bela diri kamu Tapi soalan dia sekarang Kamu selesai ke masalah Contoh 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 Keadaan kamu Melarikan diri Daripada Masalah saya yang kamu hadapi Contoh Kamu bermain bola tampak Okay, kamu bermain bola tanpa Allah SWT. Ha, bagus. Muhammad Rizmail. Kata tak saya, bagus. Saya suka bagus Rizmail ni. AT12 ni sangat respon. Ni budak, budak kolej Menteri kesilapan Laban ni bagus. Cik Masah ni kena bagi perhatian. Budak bagus ni. Bagi anugerah kat dia. Nampak tak sempat saya promosi. <laughs> Allah SWT. <masalah. coughs> Contoh, kaya bola tanpa. Okay. <coughs> kamu main bola tampar minta maaf keren tak apa okey sekali hari ni sebab tadi saya dengan anak saya a uh, makan aiskrim tadi tak lama aiskrim a kelas sikit by aiskrim aiskrim sedap <coughs> Allah SWT so kamu main bola tampar okey kamu main bola tampar kamu memberi uh, kamu cuba melarikan diri kamu tak reti nak main bola tampar kamu tidak tahu main bola tampar tapi kamu tidak dapat mengelakkan diri daripada uh, contoh problem bis kamu tak boleh lari daripada permainan bola tampar itu kawan kamu ajak kamu terpaksa juga attempt Okay fine kamu attention ke Enak eh, macam mana kamu nak melarikan diri Ketika kamu menghadapi uh, bola tampar tu Enak eh, bila bola tu sampai kat kamu Kamu buat berpura-pura Kamu tak tak nampak bola tu Mekanisme bila diri kamu So kamu lari ke buat tak nampak lah ke masalah tu? Bukankah dia boleh memalukan kamu lagi ke Bahawa kamu tak reti bersukan That was the thing Kamu kena tahu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Masalah tu tak pernah selesai lebih baik macam Puan Nur Iman <coughs> Puan Nur Iman maklumkan tadi Yang dibincangkan tadi Kamu kena jumpa orang yang sepatutnya Kita kena ada support system yang bagus Dan Nanti saya rasa Akan di, uh, diperjelaskan lagi oleh Ermi, uh, Sebab Ermi tadi kan dia kena kongsi dengan kita Dia pernah ada dia ada masalah So nanti dia akan kongsi Dari macam mana nak jadi kawan yang memahami itu Kalau saya cakap seorang nanti Jadi macam selok saya seorang je lah Pokok motivasi saya seorang je kan Okay, balik pada cerita tadi So kamu kena tahu bahawa Uh, benda tu takkan selesai Kamu kena ada Kamu kena ada Support sistem yang bagus Jangan Tak perlu lari Tengkar Tak perlu larikan diri Daripada masalah Dan kamu kena ingat Allahumma salli ala sayyidina Muhammad <coughs> Kalau kamu nak tahu, dalam kehidupan kita tak pernah lari daripada masalah. Dalam kehidupan kita tak pernah lari daripada, tak pernah lari daripada stres. Tak percaya nanti uh, Puan Nur Iman akan cakap, Puan Nur Iman pun pernah, uh, pernah, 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 stres. Kalau kamu tak percaya, pergi tanya dengan uh, Encik Masah. Cik Masah KJPP KJPP pun stress Macam mana nak handle kamu Saya pun stress Macam mana saya nak bercakap malam ni Si moderator pun stress Alwani pun stress Macam mana Sebab itu kamu kena faham Kita tidak pernah boleh lari Daripada masalah And that was not the best solution You Kamu bukan menyelesaikan masalah Tapi kamu menambah Nambah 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 Mentambah Tambahkan lagi masalah Serius, betul. Kalau kamu tak percaya, cuba kamu lagi tengok. Cuba kamu lagi daripada masalah Allah. Sa Sebab, okay, kamu kena faham. Tuhan, Pencipta kita, Allah SWT menyediakan kamu masalah sekarang, memberi kamu masalah sekarang untuk mempersediakan kamu pada masalah yang akan datang. Antara kamu percaya atau tidak Tuhan sebenarnya Maha Adil dan Maha Mengetahui apa yang terbaik untuk kita. Tuhan yang cipta kita. Tuhan yang bagi kita peluang untuk hidup. Tuhan yang bagi kita masalah. Tuhan bagi kita masalah sebab nak mempersediakan kita sekarang, mempersediakan kita sekarang untuk masalah akan datang. Kalau kamu percaya atau tidak, okey, saya bagi contoh yang paling paling simple. Kamu waktu kamu tadika, dan sebelum kamu masuk darjah satu kamu rasa okey se contoh sebelum tu sebelum tu kamu duduk di rumah dengan family mak kamu akan layan kamu sayang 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 jom ikut ibu pergi ke dapur semua benda kamu buat dengan ibu kamu enak kamu kena masuk tadika sebab kamu kena belajar tak kamu nak duduk rumah sampai kamu tua betul Okay, Allah SWT. Tapi bila kamu nak masuk tadika, itulah stres yang kamu akan hadapi. Stres oh, macam mana ni? Kamu akan menangis. Endak kamu boleh settle sebab kamu menghadapi stres itu dengan setenang mungkin kamu berjaya menghadapi stres itu dan masalah itu. Kamu kena ingat, stres untuk tadika itu mempersediakan kamu untuk stres yang seterusnya. Stres apa? Stres nak masuk darjah satu. Susah kan? Takut kan? kamu daripada tadika, tadika pakai baju biasa, bila masuk darjah satu, sekolah rendah, kena pakai uniform. Masuk sekolah, menangis pula, takut. End up, kamu dah boleh menghadapi stres itu. Dan stres itu pula, kamu akan rasa pula, darjah enam ada UPSR. Aduh, takutnya. Macam mana nak hadapi stres ni? Kamu takut. Tapi sebenarnya, yang yang tadika dengan darjah satu itu, mempersediakan kamu untuk stres dan darjah enam, untuk UPSR. Dan kamu selesai dan kamu seronok lepas tu nak masuk tingkatan satu pula dah habis UPSR seronok seronok lah ya amat-amat dan tiba-tiba nak masuk sekolah rendah pula takut pula nak masuk sekolah rendah sekolah, sekolah sekolah menengah nak masuk sekolah sekolah rendah sorry sekolah rendah nak masuk sekolah menengah takutlah pula dah takut stres pula balik kan darjah enam UPS tu mempersediakan kamu untuk stres yang seterusnya lepas tu PT3 pula kamu stres pula PT3 kamu stres pula dah settle PT3 kamu stres pula SPM dah habis SPM kamu stres pula dengan metrikulasi SPM Nampak tak sekarang ni? Kalau kamu melarikan diri daripada masalah tu, kamu bukan menyelesaikan masalah. Kamu bagi masalah tu akan menjadi banyak, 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 banyak dan semakin banyak. Kamu akan jadi lagi stres. So in other words, face the problem. Semua orang akan stres Tapi bila kamu boleh menghadapi stres itu Stres itu akan memberikan kamu pula Untuk menjadi lebih bersedia untuk akan datang Stres waktu SPM Mematangkan kamu Untuk menjadi pelajar yang hebat Di Kolej Metrikuasi Labuan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad dan stresnya kamu di kolej medical Labuan kamu boleh hadapinya maka kamu juga akan mempersediakan diri kamu untuk menjadi orang yang lebih cemerlang di universiti. Universiti mana? Universiti Malaysia Sabah. Promosi sikit. So sampai situ dulu untuk uh, sesi saya yang kali ini. Nanti saya akan jawab lagi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Saya kembali kembali kepada moderator. Terima kasih saudara atas penjelasan sebentar tadi. Ramai pelajar lebih gemar untuk memendamkan perasaan atau memendamkan stres mereka daripada melepaskan perkara tersebut. Kita sebagai manusia memang tidak akan pernah lari daripada stres. Jadi, kita mestilah seperti yang Cik Badri katakan tadi, kita mestilah face the problem dan cari jalan penyelesaian kerana tiada masalah di dunia ini yang kita tidak dapat selesaikan. Jadi, janganlah kita memendam kerana ianya Bukan sahaja memberi efek kepada mental namun juga fizikal. Dari stres, sekiranya melampau jadi anxiety dan terus ada, akan jadi depression. Jadi perkara ini dapat dielakkan dengan meriliskan stres tersebut. Soalan yang seterusnya saya akan ajukan kepada panel kita yang ketiga iaitu saudari Ermi. Sebagai seorang mahasiswi yang sibuk dengan pelajaran, mengejar due date, assignment dan quiz, test apa semua, Apakah cara yang terbaik untuk membantu rakan yang kerap menghadapi stres yang melampau? Okay. So, terima kasih moderator. So, untuk soalan ni kan, mm, as a student, macam as a mahasiswa, as a student lah. Dengan uh, dengan kita punya due date dengan final exam, dengan exam, dengan test, dengan macam-macam uh, lagi, dengan program lain lagi, program luar lagi, kelab lagi, masyaallah banyakkan. So apa soalan tadi? Apa cara terbaik untuk bantu rakan untuk bantu rakan? Bila kita busy lepas tu, we need to help others lagi. Okay, memang orang akan cakap macam. Alah, aku busy, tak payah lah bantu dia, ha. so actually tak tidak bagus lah begitu. Macam kita as human being, as macam ada common sense lah. Um, kita di dunia ni pun sepatutnya buat kebaikan kan? Yang boleh me macam yang boleh me Okay, membuat kebaikan yang boleh untuk kita rasa tenang, rasa macam kita pun rasa happy. So soalan tu, Apakah cara terbaik untuk membantu rakan yang kerap menghadapi stres? So first thing macam uh, berdasarkan pengalaman saya lah, kalau budak matrix ni kan, macam uh, satu bilik kan ada empat orang, empat orang tiga orang. satu hingga empat orang lah so kalau based on pengalaman saya hmm, ada ada kawan saya yang cakap uh, aku langsung dah aku langsung dah kenal dengan rumetku um, just tahu nama aja lepas tu bercakap pun jarang uh, aku study sendiri sendiri dia pun study ya so macam kalau bagi nasihat dari saya lah kepada <laughs> pelajar pelajar kain you need to know each other macam ala apa apa guna kau 10 bulan 10 bulan or 11 bulan satu bilik dengan dia tapi ndak kenal each other macam ndak ndak spend time sama-sama ndak -sama. best lah macam sangat sangat um, macam cek cap tadi kita perlu jadi support uh, positif uh, Jauh sekali lah kelas mat, yang paling selalu dengan kita rumet lah. Jadi kenapa kita tidak tidak perlu kenal dengan orang? Kenapa kita tidak kenal, tidak rapat dengan orang, tidak spend time dengan orang? So uh, nasihat saya untuk pelajar pelajar matric kelas Labuan kan, jangan jangan memilih kawan. I mean memang kamu perlu pilih kawan, pilih kawan yang baik. <laughs> jangan You need to you need to berkenalan dengan orang juga. Bila kamu berkenalan dengan orang, kamu akan tahu. Kamu akan mendapat pengalaman something pengalaman yang lain daripada kawan-kawan kamu tu. Even dia dia jahat, even dia jahat pun, kawan kamu jahat pun, jangan terpengaruh lah. Itu jangan terpengaruh. Kawan boleh, tapi jangan ikut. Ha. Kalau uh, kawan tu merokok, janganlah ikut. Just jadi jadi positif spot tu mm kalau dia merokokkan kita nampak dia merokok so just tegur jelah macam kalau kalau dia ndak ndak mak, macam ndak makan ditegur so uh, what you need to do is uh, kalau kamu rasa takut pun mau jadi apa kawan tikam eh ah. kawan tikam kawan so mm um, kamu, lap, uh, macam mana Tak boleh juga itu okey lain cerita so back to soalan tadi cara terbaik untuk menangani stres ni so bila kita rapat dengan kawan-kawan uh, kawan sebilik kita lepas tu kita kita memang dah larilah dengan kehidupan dengan kawan Uh, student memang tak lari dengan ke, eh, kehidupan dengan kawan tu Macam surrounding kau akan ada kawan Roommate kau kawan Lepas tu uh, house housemate Kalau macam Housemate pun kawan Lepas tu classmate pun kawan uh, Groupmate pun kawan So Tak akan larilah daripada kawan So bila kita tak rapat dengan kawan Macam mana kita mau tahu kawan tu stress? Macam mana kita tahu kawan tu depressed kah? Macam uh, tup tup kita tahu dia farming, tup tup dia meninggal ah oh, masyaallah ya, muka dijauhkan lah bukan uh, as, as an examples so macam kita macam kalau tiba-tiba lah kan rumit kita meninggal and then kita tidak tahu apa apa tidak akan macam merasa bersalah sedangkan kau 10 bulan dalam satu bilik sama-sama so What you need to do is, satu tu janganlah, jangan macam you need to berkawan lah, berkawan dengan orang. So, apa yang cara terbaik kita, kita me, cara terbaik untuk bantu rakan yang dalam stres ni kan. Bila kita kenal kawan kita tu, kita akan tahu macam mana, apa perubahan mood dia. Macam kalau kita tahu tu, macam, kalau kita kenal orang tu, kita akan tahu mood dia. So bila dia moody, kita kan tahu lah dia stres, kah dia marah, kah dia depres, kah. So bila kita berhadapan dengan orang-orang begini, first thing first, start approach them. Tapi janganlah approach thinking terus. Oh, kenapa kau? Ah itu kalau saya pun terus sakit hati tu, memang memang akan timbul begaduh tu. So first thing first, kamu mesti tanya. Uh, kamu okey uh, dengan bahasa yang bagus kah? Kamu okey? Uh, lepas tu kalau dia tak jawab, just bagi dia masa untuk relax. Jangan jangan provok, jangan provok. Nanti dia akan rasa macam kamu tu sebagai ancaman dia. Ha. So uh, kalau dia mas dia tak mau jawab, dia tak respon, just let him be macam. Bagi dia peluang, dia bagi dia ruang untuk Uh, relaxkan diri dia Okey, Itu situasi pertama Kalau situasi kedua Kamu Kamu tanya soalan dengan dia And dia jawab And That's mean dia Memang Mau Berkongsi Apa masalah dia So You need to Jadi good listener lah Kalau jadi good listener Jangan pula Kamu provoke-provoke Yang macam Contoh kan Kalau Ada kan Kalau kita stress Sebab classmate Tak uh, Macam Buat hal lah Lepas tu Uh, uh, macam and then kita kita meluah dengan someone tu and then someone tu uh, macam jadi batu api pula memang akan rasa macam memang akan annoying tu ha uh, so jangan jadi batu apilah jangan provok orang tu untuk membenci sangat dengan apa yang dia rasa stress tu okey so uh, this bila dia sudah macam rasa mau share just jadi good listener good listener tu jangan jangan pula kamu yang lebih lebih mengkomen sana yang oh kau perlu buat ini buat ini buat ini dia tahu apa yang dia perlu buat actually tapi cuma dia dia tidak berani mau buat apa apa sebenarnya itu saja. so just dengarlah lepas tu bagi support yang bagi moral support yang um, terbaiklah kepada orang. And then the second thing is kalau macam kamu tahu sudah dia stress and then dia okay je dengan kamu, dia bercakap, bercerita tapi actually ada yang dia pendam dalam hati dia. So macam kalau bagi saya kamu perlu macam macam mana? Kalau kamu dalam uh, cuba try untuk bawa dia berjalan, bawa dia Uh, macam bawa dia buat something lah something new uh, bermain ka main game ka tengok movie ka tapi tengok movie tu jangan pula tengok movie yang bikin sedih nanti dia menangis betul-betul <konuş> tapi tidak salah untuk menangis itu itu lagi bagus lah, actually lagi bagus untuk kurangkan apa yang uh, rasa rasa hati dia tu apa yang tak macam Memang kalau kita kalau kita rasa tekanan, kalau kita rasa berat dalam hati kita, memang kita akan menangislah. So, okay first memang itulah. Um tengok dulu surrounding bila dorang terima kita, baru kita bawa baru kita uh, dengar apa yang dorang cakap. Lepas tu kalau macam rasa benda tu berberlanjutan, bawalah dorang bawa, buat program ke macam buat program kami metric kan. Uh, kamu just di situ saja. kawasan metric tu luas. So bawalah program, bawalah lari ke di padang tu. Ha uh, di kompleks tu. So dia banyak ja banyak cara untuk kita tolong dorang. Tapi itu depends on people, depends on orang-orang uh, tu. Macam kalau dia rasa kita ni okey dengan dia, kalau dia rasa dia terima kita, okey kita bawa dia buat something. Kalau dia tidak terima kita just bagi dia space dulu. Lepas tu bila dia sudah cool down baru try lagi tanya apa yang dia apa ni? Uh, try tanya apa situasi dia. And then kalau dia memang tidak mau share, jangan provok. Um, just biar dia begitu. And then just bagi nasihat lah untuk jumpa konselor kah. untuk um, untuk apa? Jumpa konselor or cari kawan yang dia betul-betul trust. Maybe dia ndak mau share dengan kamu, dia ndak trust kamu. Maybe kamu ni jenis yang orang yang jenis yang ah bla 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 bla, bla, bla. keluar. Ah gitu. Maybe maybe lah. Tapi Allah alam. So, ah itu je dari saya. Kembali kepada moderator. Terima kasih saudari Amy atas pencerahan sebentar tadi. Saya sangat bersetuju dengan Cik Lagi-lagi dalam hal we need to know each other. Lagi-lagi dengan roommate kita sebab kita tidur sebilik dengan dia. Setiap hari pun tengok muka dia aja. Jadi mostly kalau semua benda pun kita buat dengan roommate, kita, kita boleh really stress sekali dengan orang sebab kita sebagai student semua stress kan. Jadi kita boleh enjoy movie night dengan orang, boleh pergi padang sama-sama. Kadang-kadang stress pun sama-sama. Jadi kita boleh release benda tu sama-sama. Jadi, saya rasa itu sahaja soalan dari saya. Seterusnya, saya akan serahkan kembali kepada Saudari Nur Zaihan untuk soalan seterusnya. Uh, terima kasih Saudari Alwani. Uh, setiap masalah pasti ada jalan penyelesaiannya. Begitu juga ketika berhadapan dengan tekanan. Namun, apakah cara paling berkesan untuk mengatasi stres terutamanya di kalangan pelajar IPT? Soalan ini ingin saya tujukan kepada ahli panel pertama kita iaitu Cik Nur Iman. Dipersilakan. Okey, salam bertemu kembali uh, Cik Puan Nur Zaihan, moderator kita. Uh, saya meminta sedikit masalah untuk menjawab soalan ni kan Sebab banyak ni sebenarnya tapi saya cuba to make it brief Okay untuk para pelajar yang sedang mengikuti ni Bagaimana mengatasi stres Jadi uh, seperti uh, yang telah dikupas oleh panel kita tadi uh, Cik Badri kita Dia telah menyatakan bahawa stres ni adalah lumrah dalam kehidupan Sangat betul uh, Apalah stres, apalah kehidupan ini kalau tidak ada stres jadi lumrah jadi tidak perlu risau tentang uh, menghadapi ujian dan cabaran pasti ada penyelesaiannya. Jadi um, untuk uh, para pelajar di luar sana, okey pertama sekali uh, kunci kepada orang kata bagaimana untuk mengendalikan tekanan ni pertama adalah pengetahuan. Okey kuncinya adalah knowledge. Knowledge is power. Jadi bagaimana kita boleh gain knowledge ini? Pertama sekali saya ingin tekankan um adalah satu pertama sekali adalah uh, kita perlu uh, develop a positive understanding terlebih dahulu terhadap mental health. Okey, satu pemahaman yang positif tentang mental health. Kerana dalam masyarakat konteks masyarakat kita hari ini, uh, sekarang ni kita sedang berusaha, uh, sedang cuba apa tu membuat uh, apa, cuba memberi satu kefahaman tentang uh, mental health dan kita cuba break the stigma uh, negative perception terhadap mental health ni sebab ramai, ada sesetengah orang yang belum faham tentang mental health ni uh, dia terdapat label-label yang negatif lah dan lebih sering dikaitkan dengan label-label yang uh, mungkin label-label uh, yang salah contohnya mungkin kalau kita sebut tentang mental health ni Mungkin ada yang berkata mungkin ada yang takut bila apa ber, ber, ber bercerita tentang mental health tapi first of all uh, kunci kepada apa tu pengendalian stres yang baik kena faham tentang uh, positive understanding terhadap mental health jadi mental health ni banyak uh, tadi sudah banyak disentuh tadi kita uh, boleh sentuh tentang adakah stres ini uh, completely tidak baik. Okay, sebenarnya stres ini juga dia ada positif stres dan dia juga ada negatif stres. Jadi uh, stres yang positif itu adalah stres yang contohnya kan stres yang apabila kita ingin membuat suatu kebaikan, okay, uh, kita kena buat sesuatu dia ada satu stres. Contohnya katalah kita uh, mahu berjimat kan sebab mungkin kita mau beli laptop baru. Jadi ataupun kita menabung. Jadi apabila kita rasa mungkin kita terpaksa membuat sedikit pengorbanan So kita ada rasa sedikit stres So that is what we call as positive stress Negative stress itu pula stres yang dikatakan oleh Cik Badri tadi tu kan uh, Dan rakan kita tadi tu uh, Saudari uh, Ermi uh, stres yang menyebabkan kita memendam perasaan Kita mengalami satu beban, satu masalah, satu ujian, kita pendam kita tidak tahu macam mana uh, kita mau buat uh, apa kita perlu lakukan terhadap benda tu kan jadi lama kelamaan from stress dia menjadi satu anxiety anxiety dan dia berkembang menjadi satu depression and then uh, the next step will be uh, mungkin beberapa simptom-simptom gejala-gejala stres yang lainlah yang saling berkait jadi perlu faham the concept of uh, mental health inilah lebih lanjut positive understanding. Kenapa positive understanding ini penting supaya sebab kita manusia ni kita kena faham apabila sesuatu ujian itu berlaku menimpa kita memang kita ada satu reaksi. Contohnya katalah kalau kita kehilangan sesuatu kan yang bermakna definitely apabila hilang sesuatu kita rasa mau menangis. Jadi it's normal to cry ataupun kita menerima berita yang sedih kita baru kematian seseorang. Jadi it's normal to cry kan ataupun kita mungkin mengalami kegagalan it's normal to feel sad kan uh, jadi uh, kita perlu tahu uh, what are uh, dia punya tahap-tahap itu dan kita perlu faham emosi-emosi kita kita perlu ada satu kefahaman tentang diri kita sendiri so that is what i mean by positive understanding terhadap uh, mental health issues so jadi benda yang kedua Okay satu understanding so jadi apa yang okay apa yang kita sedang lakukan sekarang ni kan um, sesi kita mengupas benda-benda ini ini juga adalah salah satu uh, kaedah bagaimana kita cuba meningkatkan kita punya pemahaman tentang mental health okay so tahniahlah kepada para penganjur kerana memberi ruang uh, platform uh, ini uh, kita kena sentiasa terus uh, membuat awareness uh, kepada pelajar-pelajar kita yang berada di luar sana. Sebab pelajar-pelajar kita ni, uh, sometimes uh, yang depan mata kita yang datang Yang dengar ni, alhamdulillah, insyaAllah dia akan ada satu keterbukaan, kecelikan kan Tapi yang kita risau ni, yang kita tidak dapat reach out di luar sana itu So ianya adalah satu struggle uh, yang kita sentiasa kena sen uh, teruskan Jadi satu, positive understanding terhadap mental health. Dan kedua jadi okey, kalau seorang itulah manusia kan kita ni kita dilanda masalah. So yes kita marah, ya yeah, kita kecewa kan kita geram kita sakit hati. Then what? Sebab kita adalah manusia biasa normal untuk merasa emosi tersebut, right? Then kedua ni saya tekankan kekunci uh, kedua kepada pengurusan stres kepada pelajar adalah perlu tahu perlu uh, develop satu pemahaman. Uh, tentang uh, bagaimana kita boleh belajar dan mempraktikkan uh, pengurusan kendalian tekanan. Okey, stress coping skills. Sebenarnya kan kita ni kan sudah uh, kita sudah orang kata menempuhi beberapa peringkat dalam kehidupan. Sebenarnya uh, kita sebenarnya sudah tahu sebenarnya cara tu tapi mungkin kita kurang yakin. Praktis tu sama ada kita yakin Uh, ataupun kita kurang yakin kan Tapi kita cuba enhance lagi di sini Sebenarnya uh, empat kata Cik Badri tadi Yang Cik Badri sebut tadi tu Dia ada banyak cara sebenarnya Dalam pengurusan tekanan ni Kan uh, jadi kita perlu Ada orang kan uh, Dia selesa berbicara Dia seorang yang Dia selesa berbicara Dia tidak berasa janggal Untuk berkongsi masalah dia dengan seseorang Untuk berkongsi masalah dia dengan kaunselor ataupun mungkin rakan dia. Ada orang it just comes naturally in in talking but some people okay ada orang dia janggal untuk berkongsi masalah ni. Dia kurang terbuka ataupun mungkin dia ada pengalaman-pengalaman mungkin dia kurang percaya. Okay. Jadi some people dia move towards another people for support but some people dia just keep it inside. Jadi all those people yang yang suka keep inside ni saya harap anda belajar cuba untuk reach out because um you sendiri kita sendiri kena tahu apabila kita sedang mengalami masalah tu kita sendiri perlu tahu when it's uh, level yang manakah yang kita sebenarnya sedang mampu kadang kita ada masalah but kita tidak juga rujuk kaunselor tapi we can do it we can deal with it itu maknanya kita dalam keadaan yang masih mampu menangani nya tetapi you must know Bahasa isyarat dalam diri kita yang mana this is too much, yang mana it's affecting kita punya daily life, maknanya itu adalah tanda-tanda kita tidak mampu, kita uh, perlu bantuan sebenarnya. Jadi for those people, there are many ways sebenarnya. Uh, kalau kita tidak selesa interaksi dengan orang, ada cara yang positif uh, dalam mengendalikan tekanan. Contohnya bersukan, okay? Kita ni kan, kita ada happy-happy, uh, kita ada disebut sebagai happy hormones kan Macam Encik uh, Puan Ermi tadi sebut uh, ber Berbicara kan, uh, bersiar-siar So those are considered as uh, positive actions So anything yang positif, perlakuan yang positif uh, Aktiviti yang positif kan It might be membaca buku motivasi Kan, mencari ilham kan So those are the things yang boleh meningkatkan kita punya happy hormones Kan Ataupun uh, kenapa bersukan itu boleh melegakan Berolahraga itu boleh melegahkan tekanan Kerana apabila kita bersukan Kita akan meningkatkan hormon Dipanggil hormon Betul kan saya silap Is hormon endorphin Jadi kalau anda yang biasa bersukan Main bola, jogging, cycling So every time kita selesai uh, berolahraga itu kan kita bersukan kita ada satu rasa release satu rasa kepuasan so itulah uh, hormon happy kita sedang mengalami hor happy hormones. Jadi sometimes tidak perlu pecah kepala fikir masalah tu bagaimana untuk selesaikan all you need adalah bersukan ataupun cara dia um, you kena adapt satu eating habits lah yang yang healthy sebab kekadang dari pemakanan kita dia juga mempengaruhi hormon kita. Kan? Sebab bila kita tertekan, kita akan uh, ada satu hormon stres uh, Cortisol dipanggil So jadi kita kena reduce dengan aktiviti yang positif Dengan pemahan, uh, habit uh, diet pemakanan yang sihat untuk reduce uh, Kita punya stres hormon ni Jadi uh, itu antaranya Saya harap kamu boleh look into deeper Rujuk kaunselor kamu di luar sana Dan cari cara-cara pengurusan tekanan yang sesuai dengan kamu Okay, uh, yang sesuai dan serasi. Yang penting kamu tahu cara mengendalikan tekanan itu, um, dan kamu tahu uh, bagaimana mendapatkan bantuan. Okay, tidak perlu uh, tahu semua, boleh tahu semua, tapi kena serasi. Ada orang ni dia lain cara dia kan? Okay, sometimes ada orang dia suka melukis. Okay, terapi seni. Apabila dia menukis, melukis, dia lega tekanan dia. Okay, ini sudah disentuh oleh panel kita tadi. Okay, ini ketiga ini sangat pentinglah bagi saya. Uh, positive thinking habit. Kalau kita sebut tentang positive thinking habit, kalau kita cakap, kalau kita bagi tahu lah kawan kita kan, eh, be positive lah, positive, positive. Sebenarnya positive thinking ni apa sebenarnya, kan? Okay, kadang-kadang kadang orang tidak tahu positive thinking habit. Some people it comes naturally sebab mungkin dia seorang yang optimis dari awal mungkin dia punya teaching but some people it's difficult untuk dia adapt to positive thinking habit sometimes orang yang sudah terbiasa berfikiran negatif dia tidak tahu sebenarnya dia sedang memikirkan di sudut yang negatif ataupun dia seorang pesimis uh, jadi positive thinking habit ini juga kadang kita rasa kita sedang menyelesaikan masalah itu, itu. ataupun dalam kita mengalami masalah tu kita tidak sedar cara kita berfikir ini sebenarnya juga menyumbang kepada lebih merambahkan kita punya rasa tertekan. Uh, jadi uh, saya harap uh, ini dapat uh, dapatkan bantuan kaunselor, cuba tanya kaunselor anda um, bagaimana anda boleh belajar untuk merasionalkan fikiran anda, belajar membezakan what is healthy thinking habit and bezakan what is unhealthy thinking habit. Okay? Ini boleh di uh, boleh di explore lebih lanjut. Uh, keempat, um, ini juga penting, ya. Uh, social support. Okey, um, sesetengahlah klien lah yang saya jumpa kan. Some people ni dia suka bergaul, tapi tidak semestinya pergaulan dia itu juga membantu dia. Sometimes uh, dia ramai kawan, tapi dia mungkin sukar untuk dia berkongsi, sukar dia berjumpa dengan seorang teman yang boleh memahami sudi melayan dia apabila dia ada masalah kan. Jadi saya doakan anda yang di luar sana semoga dalam kehidupan anda, anda Allah temukan anda dengan orang-orang yang baik yang boleh bersama-sama anda, memahami anda dan membimbing anda dalam uh, situasi sukar anda lah. Beroleh seorang sahabat yang baik yang boleh sentiasa boleh menasihati benda-benda yang baik itu adalah suatu rezeki ya. Jadi social support ni sangat penting. Um, kita susah juga orang kalau orang putih kata no man is an island kan uh, ada case klien yang mana kadang dia tahap depression yang luar kawalan ni uh, bila kita kaji lebih lanjut dia banyak benda yang dia kurang sebenarnya okey satu dia kurang berinteraksi dengan orang maknanya kalau dalam sebilik dalam bilik dia banyak berdiam diri dan dia banyak memendam perasaan jadi orang bahayanya memendam ni kan sebab bila kita ada masalah, bila kita memendam, actually kita sebenarnya walaupun kita diam, tapi otak kita ni dalam diri kita ni sibuk berkata-kata. It's like there's always a internal monologue di dalam kita juga tanya soalan, kita juga yang menjawab soalan tu. So tapi what happens kalau kita menjawab kita tidak mampu merasionalkan diri kita. So itu yang saya kata tadi ada kalanya, kata panel tadi ada kalanya memendam itu merbahaya. Sebab kita tidak ada seseorang yang apabila kita share, orang ini boleh counter kita balik, bantu jernihkan cara kita berfikir tu. Okay. Jadi macam kes klien tadi, not only dia seorang yang pendiam, but saya tahu dia dia ada jurnal, tetapi most of the time dia tidak tahu bagaimana dia mau selesaikan masalah dia. So in the end, dia banyak pendam, dia become, dia lama-kelamaan, dia Uh, depression and depression dia tu tahap yang luar kawalan lah, luar kawalan ni boleh menyebabkan ada satu masa dia hilang kawalan diri dia. Jadi ini sangat orang kata uh, berisiko kepada pelajar sebab sometimes uh, masalah tu kadang, kadang dia tidak rasa tau, mula-mula it's just simple tapi lama-lama dia pendam-pendam-pendam, oh dia jadi satu isu yang uh, boleh memudaratkan kesejahteraan diri. Jadi last kali okay ini saya sebenarnya it should be number one. So bagi saya anda kalau anda sama seperti saya uh, we believe dalam pendekatan spiritual spiritual ini sangat penting. Okey dalam menempuhi kehidupan kalau macam saya sendirilah ada satu pengalaman dalam hidup walaupun kita tahu counselling, walaupun kita tahu psikologi tapi kan everything will not be helpful uh, tidak bermakna apabila apa apabila kita dilanda masalah yang mana masalah itu hanya selesai apabila kita bersujud berdoa dan meminta kepada pencipta kita sendiri kerana kekuatan itu ketenangan itu kuasanya sebenarnya kita tidak ada tetapi dia diminta dan perlu didapatkan daripada kuasa yang maha esa so itu pemahaman daripada sudut spiritual jadi um, anda di luar sana uh, saya rasa perlu balik kepada orang kata pendekatan rohani itu sendiri sebab rohani ini sebab sang pencipta kan dia mencipta kita dia lebih tahu bagaimana kan. Jadi amalan-amalan zikir, amalan-amalan solat itu sebenarnya positif dan dia ada kita selalu apabila kita amalkan selalu dia mempunyai satu kuasa yang luar biasa. Jadi saya harap um, soal apa yang saya share ini dapat menjawab uh, persoalan daripada Soal cik puan moderator kita tadilah. Okey, kembali. Uh, terima kasih saudari Cik Nur Iman atas hujah yang sangat bermanfaat untuk dijadikan panduan buat kita semua dalam usaha sama menangani stres. Jadi antara usaha yang dapat saya highlightkan dari hujah-hujah Cik saud eh, saudari Sebenarnya tadi ialah kita perlulah ada positif understanding uh, interaksi bersama dengan orang-orang yang kita dapat dan bersukan yang boleh me kita punya uh, hormon happy dan juga eating eat, eat, uh, makan makanan yang sehat supaya kita tidak terlampau stres dan kita kekal sehat sama sama kita punya spiritual uh, hubungan bersama Tuhan. Okey. Jadi seterusnya uh, setiap yang berlaku pasti ada kesan baik dan buruknya. Rata-ratanya stres memberikan kesan yang negatif dalam kehidupan seharian kita. Namun adakah terselit uh, kesan positif dalam stres ini untuk kehidupan seharian kita? Soalan ini pula saya tujukan kepada ahli panel kedua kita. Dipersilakan saudara. Alhamdulillah terima kasih kena sudi bagi saya bercakap lagi Allahumma salli ala sayidina Muhammad Allahumma anta rabbil bila ilaha illa anta qala dani wa alika wa hika masata a'udzubika min syarri masa ta'ab ula ka bina matika alayya wa abu bi dzambi faghfiri fa, fa innahu la ya'firu dzunub illa an Allahumma salli ala sayidina muhammad saya nak membetulkan lagi apa puan nur iman sebut tadi ya bila kamu banyak mendekatkan diri kamu once we are talking about sebelum saya jawab <laughs> soalan yang dikemukakan sebentar tadi ya betul bila kamu memilih pendekatan spiritual memang dia sangat sangat efektif even though I am as a counsellor at the same time Puan uh, Nur Iman juga we are in the same line but bila kamu ada bergantungan kamu dengan pencipta Tuhan kamu, kamu banyak berzikir, Ya Allah, Allahumma salli saya Sebab tu kalau kamu perasan, saya akan selalu berzikir wah saya bercakap. Sebab saya juga manusia, saya juga manusia yang lemah, saya juga manusia yang ada. Masa saya stres, so bila kita dekatkan diri kita dengan Tuhan, Allahumma salli alaihi saya Kamu akan jadi orang yang sangat hebat. Kamu akan kurang, saya. Kamu akan berlapang lada. Allahumma salli ala sayyidina sebab okey saya sebut sikit dalam kitab fazil lah ya fasta dalam tajuk Allah Maha Pelindung selangkah kamu kan diri uh, selangkah kamu rap, uh, rapatkan diri kamu dengan Allah Subhanahu wa taala merapatkan diri kamu dengan Tuhan mm, berlangkah-langkah rahmat Allah akan datang rapat kepada kamu in other word kamu rapatkan diri kamu dengan Tuhan dengan pencipta kamu kamu berzikir maka Tuhan akan datangkan rahmat Tuhan akan datangkan rikmat Tuhan akan bagikan menjadikan benda tu kejadian lagi mudah Allah masalah saya niat. nampak dah jadi ceramah agama dah saya minta maaf Allah masalah saya Okey. yo yeah, saya tadi uh, sempat buat uh, tengah Puan Nur Iman tengah bercakap saya sempat jugalah scroll komen-komen dalam YouTube sekali saya akan respon Allah masalah saya ni yeah. Uh, terima kasih uh, Kepada Anak didik uh, Zaihan uh, uh, Soalan Okay Allahumma sallam Soalannya berkaitan dengan yo Stres ni uh, Ada banyak kesan negatif Dan ada juga uh, Kesan positif Ya Memang tidak dinafikan Ada Kesan positifnya Okay Sebelum tu kita nak clarify sikit Detail sikit uh, Ada bahasa saintifik sikit Okay Yang memberikan kesan negatif tu Kita panggil distress Dia tekanan Tekanan yang melampau Dan uh, Ada juga yang dia boleh menjadi um, menjadi perangsang untuk perubahan, menjadi penurung penyokong pop, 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 untuk menjadi lebih baik. Itu kita nama eustress stress E U S T R E S S. Takut saya tu salah pronunciation. Malu pula sebab tu mengeja. Allahumma salli ala Nama Muhammad. Okey. Bila kita tengok pasal stress ni sebenarnya macam inilah. Benda yang paling penting sekali adalah how you think. Stress itu duduk di depan kamu, stress adalah masa stress adalah satu benda yang duduk di depan kamu. Okey, macam mana kamu melihat stress itu? Kalau kamu melihat stress itu positif, maka positiflah dia. Kalau kamu melihat stress itu negatif, maka negatiflah dia. It is depends on you. Terpulang kepada diri kamu sendiri. Sebenarnya uh, terpulang kepada kaedah kamu memikir. Ya. Yeah? the way you accept the thing. In other words, Cara lebih detail dan lebih mudah untuk kamu faham adalah positive thinking. If you positive, it will be positive. If you think it negative, it will be negative. Either you believe or not. Okay, saya bagi kamu satu contoh kaedah berfikir secara positif. Minta maaf Puan Nur Iman, kalau saya salah, betulkan saya Allah. Wassalamualaikum. Okey, macam ni cerita dia. Okey, positif tinggi kita bagi satu situasi, dua keadaan. Satu situasi, dua keadaan. Okey, satu situasi, keadaan yang pertama. Okey, kamu berjalan dekat KML, daripada pulak lelaki jalan-jalan, lalu dekat, uh, lalu dekat uh, Padang. Dia berada, Allah, sorry kamu jalan-jalan jalan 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 tiba tiba kamu nak pergi kuliah kamu ada enam, kamu selalu lalu jalan itu tapi hari itu ditakdirkan longkang itu kamu terjatuh dalam longkang okey bila kamu tidak boleh menerima keadaan itu okey bila kamu tak boleh terima jatuh pup jatuh aduh kenapa lah aku jatuh padahal aku dah lalu jalan ni daripada first time daripada awal aku masuk matrikulasi labuan sampai sekarang tapi kenapa aku jatuh once you keep asking you keep asking why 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 sebenarnya <coughs> why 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 sebenarnya Allahumma salli ala sayyidina Muhammad kamu akan jadi macam you are sebenarnya kamu macam arguing yourself you never know sebab sebenarnya kamu sedang berfikiran negatif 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 so, kamu tak terima kamu jatuh sebenarnya tanpa kamu sedar kamu you are not arguing yourself but you are arguing Tuhan you are arguing Allah Subhanahu Wa Taala sebab bila kamu tanya kenapa aku jatuh kenapa aku jatuh kenapa aku jatuh kamu mengatakan bahawa Tuhan tak tahu apa yang terbaik untuk kamu Okay? saya nak ceritakan nanti kamu akan faham so once you keep arguing dan kamu berfikiran negatif kenapa, kenapa jatuh, kenapa kamu tak terima. Bila kamu kata Tuhan tak tahu apa yang terbaik untuk kamu, kamu kena ingat ud'uni astajib lakum. Allah kata aku malu kalau hamba aku minta aku tak bagi. Tuhan kata kalau hamba dia minta, manusia minta dia akan makbulkan, dia akan bagi. Tapi bila kamu jatuh, kamu once you keep arguing, sebenarnya kamu tak sedar kamu mengatakan Tuhan tak tahu apa yang terbaik untuk kamu maka Tuhan akan jadi seperti apa yang kamu minta. Macam mana? Okay, kita tengok implement. Kamu jalan, jatuh, kamu tak terima hakikat, kamu negatif, negatif, negatif. Tiba-tiba kawan kamu lalu dekat sebelah kamu. Kenapa dengan kau ni, bah? Kau buat apa di sini? Bila kamu tak boleh terima hakikat kamu jatuh, berfikiran negatif, maka kamu akan tanya tengok kawan kamu. Kau tak nampak aku sedang menari sekarang ni. Nampak tak? Kamu marah, kau tak nampak aku sedang menari sekarang ni. Kawan kamu terus terkejut kau tak nampak ke aku sedang menari sekarang ni? Jatuhlah kau kau tak nampak ke ni? Kaki ku luka. Kamu kata macam tu dengan kawan kamu. Sebab kamu berfikiran negatif. Bila kamu berfikiran negatif. Kamu akan mengeluarkan aura negatif. Kamu akan berperilaku dengan negatif. Maka kawan kamu yang tanya kamu tadi. Yang tegur kamu-kamu tadi. Dia akan terjalan meninggalkan kamu. Masuk dalam lewat kuliah. Orang tengok kamu. Bila kamu marah. Muka kamu akan jadi macam. Muka garang. Muka orang marah. Kan? Macam tadi. Eh, muka saya tak marahlah sekarang kan? So in other words. Kawan kamu kat dalam yang kuliah pun tak berani tegur kamu sebab muka kamu dah nampak macam garang. Muka kamu nampak orang marah. Okay, that is keadaan yang pertama. Second punya situation, second punya keadaan adalah kamu melalui situasi yang sama, jalan-jalan-jalan-jalan-jalan, jatuh. Jatuh, pop, aduh, jatuh. Alah, kenapalah pula aku jatuh. So, kamu positif. Okay, Once you're being mungkin aku ni sebenarnya sekarang ni aku fikir banyak tentang assignment dengan PSP. Aku terlupa, mau tengok jalan betul-betul, terlanggar ala tak apalah. Okay, bila kamu positif, kamu mengatakan bahawa Tuhan tahu. You are not arguing God. Kamu tidak berpersoalkan ber ber Tuhan sebenarnya. So, in other words, sebenarnya kamu berfikiran positif. And then kawan-kawan lalu, kenapa dengan kau ni, Mbak? Contoh Saya tak pandai cakap sabar Saya tak pandai cakap sabar Cuba try-try Jangan gelang eh <laughs> so, Kenapa dengan kau ni bah Aku jatuh tadi Saya dah nampak Saya dah nampak longkang tu kan Aku jatuh lah ah, oh, Bila kamu cakap kamu Lah kesiannya sama kamu Maka kawan kamu tak apa Mari aku tolong kamu Angkat Sama-sama tolong berjalan Masuk dewan kuliah Masuk dalam kuliah Kawan lain tengok Eh kenapa dengan kau ni Tadi dia jatuh Kesian sama dia Nampak tak bila kamu berfikiran positif, maka dia akan jadi positif lah. Ini kawan kamu tak, lah kesan dia, dia jatuh ya. Tak apa, kau nanti waktu rehat lepas habis kuliah, kau jangan pergi mana-mana. Kau tinggal di sini. Aku pergi ke kafe belikan makanan untuk kamu. Kan kaki kamu sakit. Kamu nampak tak? Once you are, I mean, once you are positive thinking, you will get the things positive sebut balik pada soalan tadi nampak tak jauhnya saya bercerita berbalik pada persoalan yang ditimbulkan oleh uh, moderator bila kamu berfikiran positif dengan stres maka dia akan jadi positif sebab bila cakap positif saya tu sebab dia kena tengok dia kena Kembali-balik pada orang yang menghadapi stress tu. Kalau dia rasa benda tu positif, dia jadi positif lah. Maka saya kena positifkan orang tu dulu. Sebab dia kan stress sebenarnya macam ni lah. Sebab kita sedang menghadapi COVID-19. Betul? COVID-19, right? Sebab kita dah dapat vaksin. Vaksininasi. Ha, vaksininasi. Ah, ha, salah sebut. Tak Allah, saya tak pandai sangat. Vaksin. Okay. Bila, diibarat macam ni tau. Bila kamu stres... Bila kamu stres, sebenarnya bila kamu boleh menghadapi stres tu, ibarat seperti kamu dapat vaksin untuk menghadapi masalah tu. So, lepas ni kalau kamu dapat masalah yang sama, kamu akan boleh menghadapi dia dengan, dengan kuat. Betul. Dengan lebih positif. Tapi, maka kamu akan dapat masalah yang baru. Masalah yang baru mungkin uh, dia lebih sikit daripada masalah, sekarang, daripada masalah yang sekarang. So, vaksin yang kamu dapat, kaedah yang positif yang kamu dapat tu, kamu boleh menyelesaikan masalah yang akan datang. Kamu nampak tak sekarang? So, positifnya adalah dengan stres, kamu boleh lebih bermotivasi untuk menghadapi masalah akan datang. Kan saya cakap tadi masalah seperti tangga kan? Masalah sekarang mempersediakan kamu kepada masalah akan datang. Kenapa tak benar tu? Nampak tak? Allah SWT. So, dia akan menyebabkan kamu ada satu potensi diri yang uh, membentuk potensi, potensi diri yang lebih bagus. Dan masalah sekarang, stres sekarang ni, akan menyebabkan kamu lebih tercabar. Mencabar diri untuk menjadi orang yang lebih hebat. Dan pengajaran yang kamu hadapi sekarang ini, masalah yang kamu hadapi sekarang ini, formula yang kamu guna untuk menghadapi masalah ini, kamu boleh implement pada masalah akan datang kinesi ya. Eh? Allahumma salli ala sayyidina Saya nak kembali balik pada contoh yang saya kata tadi. Dua situasi, berfikiran positif, kamu kena ingat. Bila kamu berfikiran positif, dia kembali balik kepada orang Islam, rukun iman, percaya kepada khotok, Allah. Maksudnya berlapang dan ada dengan semua ketentuan. Ya Allah, betul. Kalau kalau kamu nak tahu, saya pun juga stres. Saya, um, if I know, mistaken. Saya tak ingatlah, saya rasa dalam 6 tahun, 7 tahun dulu orang bagi tahu saya bawa kereta memang sangat laju. Wiu, saya bawa kereta memang saya bawa laju. Oh yang orang boleh bawa kereta pergi satu tempat half an hour dengan saya 15 minit. Serius memang saya laju. On that time saya pakai Honda Civic. Okay. Ah uh, and the same time tapi end up saya accident bila saya accident seriously doktor cakap dengan saya saya ada masalah kat tulang belakang okay end up saya sedih dan saya memang akan stress saya memang stress pada ketika itu anda kamu kena positif menerima seadanya ketentuan itu anda sehidupnya sekarang kalau saya stres pada ketika dan saya tak boleh koop, maka saya tak akan berada sekarang untuk berkongsi cerita dengan kamu. Macam tu juga dengan kamu. Bila saya boleh settle masalah pada ketika itu, and now bila saya ada lagi, saya akan positif. Sebab kamu kena tahu Tuhan. Tuhan itu maha adil dan Tuhan akan tetapkan yang terbaik untuk kamu. Tuhan bagi kamu masalah, maka Tuhan juga akan bagi kamu jalan penyelesaian. Positiflah positif lah. So in other words sebenarnya dengan kamu melihat stress itu sebagai daripada satu perspektif positif, kamu akan jadi lebih bagus. Okay. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Okay. Um, saya uh, uh, saya sudi sebenarnya sekejap saya nak ambil masa sikit a few minutes sebab saya dah janji dah tadi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Saya nak jawab soalan. Okay. Uh, Nick uh, Nick Klaus uh, n i X, K, L, A, U, Z dia cakap uh, dia akan bertambah stress lagi bila ada jadual baru tak apa jangan risau awak mampu pun menghadapinya jadual baru kamu kedatangan dengan pendekatan baru kamu positif kamu akan jadi okey and then alwani Iskandar BC 11 dia tanya, dia kata betul ke a, dengan a, start dengan dengan tidur boleh dapat rehat betul sebab bila kamu stres kamu penat otak penat memikir badan penat maka tidurlah sekejap dia tanya berapa jam janganlah berjam-jam kalau awak tidur 24 jam matilah jawapan dia Jangan dia jangan lama tidur yang sepatutnya seperti macam macam macam, macam biasa kamu tidur okey sikit bekas pasal tidur kamu tahu tak sebenarnya kita kalau waktu waktu tengah hari itu kalau orang Islam semayang zuhur sebelum atau selepas semayang zuhur kamu boleh tidur sekejap 5 minit take a nap that's That was the word. Take a nap. Dengan take a nap, kamu dapat mengurangkan tekanan dan kamu dapat merehatkan badan, maka kamu boleh teruskan kehidupan harian kamu dengan lebih tenang. Betul. Jangan bangun lambat. Bila kamu bangun lambat, uh, bila hari dah siang, dah cerah, baru kamu bangun, maka dia akan mengganggu sikit. itu berapa saya? Allah SWT. And then, uh, Ain uh, Ain Haijin Okay Ain Haijin So Chinese Saya tak kuat menerima dugaan Seperti cara pembelajaran baru Biasalah Benda tu sebab Sebab semua orang Tak boleh terima pembelajaran baru Kan saya ada bagi contoh tadi Saya bagi contoh Kamu ingat tak Waktu kamu masuk darjah satu Susah tak nak belajar Susah kan Situasi yang sama juga Kamu hadapi End up kamu boleh je Habis sekolah rendah Betul tak dah kamu dah habis sekolah rendah tiba-tiba kamu kena masuk sekolah menengah daripada transition from darjah 6 ke form 1 stress kamu tak faham sekolah rendah mana kamu tahu sekolah rendah biasa sekolah menengah complicated tapi end up, kamu dah masuk matematik, betul tak? Kamu ingat satu masa dulu, kamu nak mengadap, kamu belajar matematik sekolah rendah? Satu tambah satu, dua. Dua tambah dua, empat. Lima tambah lima, sepuluh. Sepuluh. Okey, nampak-nampak? Okey, ha, sepuluh. Okey. Kan? Tapi anak bila kamu masuk uh, sekolah rendah, tiba-tiba ada negatif. Kamu terfikir, macam mana pula ada negatif? Positif, negatif. More complicated right tapi end up kamu boleh je hadapi sebenarnya Hugh kamu adalah orang yang hebat kamu orang yang hebat cuma kamu tak jumpa je formula lagi you need to keep believe on yourself and then you need to be positive itu benda dia yang kamu kena tahu and then uh, bagaimana mau positifkan minda tentang sales uh, tadi saya dah cakap dah Okay, Allah pasal sebab keyword adalah positif, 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 positif. You can do it. Okay, macam lah. Sedikit iklan, sedikit iklan minta maaf saya ambil satu minit lagi. Okay, kalau kamu ada masalah, saya orang yang sangat suka uh, Deal dengan orang bawa masalah. Bukan masalah orang yang cuba nak luahkan perasaan dia. So, kamu boleh go through saya punya IG, kamu boleh DM saya punya IG, IG saya badi hazlan. Macam tu juga. Kalau kamu nak jadi lebih positif, Allah SWT, Allah SWT, Allah SWT, saya ada channel YouTube. So, channel YouTube saya pun nama badi hazlan. So, kamu boleh scroll, kamu boleh tengok video-video pendek saya, saya boleh positif. InsyaAllah saya tak kata boleh tapi kalau kamu, mungkin juga video itu boleh-boleh mempositifkan kamu. Okey, saya rasa saya ambil masa terlampau lama. Kalau kamu ada masalah, kalau nak kongsi-kongsi nak tanya apa, tanya lagi saya dekat DM saya dekat IG. Okay? Allah masalah saya dengan Muhammad. Saya paskan balik pada moderator. Uh, terima kasih saudara Cik Baji atas penjelasan yang sangat padat dan bersemangat sebentar tadi. Uh, jadi soalan saya akan jadi uh, berkenaan dengan uh, adakah stres juga memberikan kesan positif? Dapat saya rumuskan daripada hujah-hujah Cik uh, Cik Baji sebentar tadi, bahawa dia dari kita sendiri juga sama ada kita sama sama ada kita dari kita punya uh, pemikiran juga sama ada kita berfikiran positif atau tidak. Kalau kita berfikiran positif, maka apa yang berlaku akan menjadi positif. Baiklah. Soalan terakhir ini ingin saya tunjukkan kepada ahli panel ketiga kita. Soalannya berbunyi: Apakah nasihat yang ingin saudari sampaikan kepada remaja di luar sana yang bakal menyambung pelajaran mereka di IPT dipersilakan. Uh, sebentar ya kita tunggu uh, panel ketiga kita. Uh, maaf ya, kita masih menunggu ahli panel ketiga kita. M mungkin ada masalah uh, teknikal atau lain yang problem. Okey. Uh, memandangkan memandangkan uh, panel ketiga kita tidak dapat join live sebab dia punya lain pro problem. Jadi saya mau membuka soalan ini kepada mana-mana ahli panel antara panel pertama atau panel kedua. Siapa soalan main, apa? menjawab? Soalannya yeah. berbunyi. Soalannya berbunyi apakah nasihat yang ingin uh, saudara atau saudari sampaikan kepada remaja di luar sana yang bakal menyambung pelajaran mereka di IPT? Hmm. Kita bagi Puan Iman dulu cakap sikit Lepas tu saya sambung Boleh tak apa bagi sekini kami dua-dua Kami seronok bercakap berdua <laughs> <laughs> Okey boleh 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 Okay, uh, apa ni? A uh, Zaihan boleh kupas lagi up, uh, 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 boleh kupas lagi tadi soalan tu saya kurang uh, jelas apa kehendak soalan yeah. tu. Soalannya okay. soalan dari segi macam mana ya? Uh, nasihat secara menyeluruh berkenaan dengan oh. stres atau perkara lain. Yeah. Okey. Okay. Okay, first of all uh, untuk anda di luar sana, ke okay, pelajar-pelajar yang akan bakal menyambung pengajian um, ia adalah satu lagi orang kata upgrade ke satu peringkat kehidupan yang lebih mencabarlah. Mencabar ni bukannya mencabar tu tidak ada benda yang manis tapi insya-Allah manis em um, apa yang bakal dilalui tu uh, tidak sama seperti pengalamannya apabila kamu uh, di sekolah menengah. Contoh tu tidak sama tu persekitaran. Okey, persekitaran sekolah menengah. Walaupun kalau anda pernah ada duduk di asrama, tetapi kalau di peringkat pengajian tinggi dia berbeza lagi. Dia ada sedikit berbeza lah kehidupan di asrama tu. Uh, kedua uh, perbezaan tu uh, cara pembelajaran tu sebab uh, ada pelajar ada saya ada klien yang pernah berjumpa saya mendapatkan sesi kaunseling dia rasa dia tidak boleh perform dalam akademik dia walaupun dia kata dia seorang uh, orang kata top student ketika STP ketika SPM sebab uh, cara pembelajaran tu tidak sama uh, peringkat ijazah tidak sama dengan peringkat SPM atau STP jadi um, nasihat saya ni satu kena pandai, kena lengkapkan diri, kena mentally ready. Okay, kena dapatkan sedikit sebanyak campus life ni bagaimana. Sebab most of the time kan walaupun anda akan menjadi seorang student but you yourself juga seorang anak kepada ibu bapa di luar sana. You yourself seorang student. Sebagai student, you akan akan indulge dengan aktiviti club. So, jadi Uh, Situasi di band tu semakin bertambah. Jadi kehendak di rumah, kehendak sebagai pelajar, kalau you seorang club, uh, you ada banyak. Jadi uh, many many things lah like experiences, but you need to be mentally ready dan juga kena mula belajar uh, bagaimana kamu boleh yang ni lah saya kata uh, bagaimana belajar uh, melengkapkan diri, pengurusan kendalian tekanan. Dan kena belajar kemahiran-kemahiran seperti uh, kita perlu belajar berkomunikasi sebab uh, pada peringkat awalnya bila kita melangkah masuk ke dunia baru kita perlu berkomunikasi dengan seseorang sebab kalau kita tidak kita serba tidak tahu kalau kita malu pun kita ada masalah juga jadi uh, those are the campus survival skills lah uh, jadi itu uh, pilih kawan yang baik. Uh, ini kawan ni ini ini dari sekolah kita dengar bila kita universiti pun sama juga dia sangat penting sebab um, kadang kita perlu support we might be someone yang independent but ada hari-harinya the good days the bad days kita mungkin tidak mampu untuk bawa diri kita untuk make ourselves happy but we need to depend on someone uh temporarily but kita perlu kawan yang orang kata kawan yang positif akan membawa kita kepada yang positif kalau kita tersilap memilih kawan then kita akan ikut sama sekali so jadi jangan takut dengan pensyarah pensyarah memang garang memang itu garang tetapi uh, ada sebab kenapa dia garang okay uh, don't be scared to face the world out there just because the world is different From what you expected, it doesn't mean it's a complete disaster. Tidak. But it's just things, it's new. Baru, you masih belum faham what is happening but you slowly. Yang penting, you must trust the process. Trust yourself bahawa you insyaAllah boleh melalui setiap cabaran itu accordingly. Okay. Itu daripada selan nasihat. Hmm. betul, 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 betul apa, apa, apa Nur Iman sebut tadi. Sebenarnya kita, dia jenis ni, benda paling basic adalah situasi sama juga pernah lalui, kamu pernah lalui waktu daripada transition study ke sekolah rendah, kamu takut and then at the same time daripada sekolah rendah, sekolah menengah, kamu menghadapi situasi yang sama and then at the same time daripada sekolah menengah ke matrikulasi pun kamu akan rasa perkara yang sama. And up now, kamu kamu akan masuk universiti. So the main point is jangan takut macam Puan Nur Iman cakap. Okay. Uh, lecturer dekat sana, dekat universiti Bukannya makan orang Lecturer tu tetap makan ayam Macam ke makan Kejap saya nak tanya Puan Nur Iman Lecturer atau Puan Iman Nur Iman kat IMS Makan ayam ke makan orang Makan ayam kan Kalau dia makan ayam lah Makan ayam, makan ikan I Sama lah makan ayam Ah, ha, hmm. insyaAllah makan yang Tapi tak kalau, pernah makan orang. Kalau keluar Incredible Hulk dia tu. <laughs> nah, betul. <laughs> kalau dekat sekolah. <laughs> kalau kalau dekat sekolah pun, kalau kamu buat perangai merapu, kalau kamu menyakitkan hati dengan in other word menjengkelkan, cikgu kat sekolah pun akan jadi incredible ha. Bukan kata incredible ha. Puan Nur Iman pun boleh jadi hijau. Bukan dengan perempuan Nur Iman. Dengan ni, Badri Hazlan ni, baju ni boleh koyak. Prak! Saya akan jadi hijau juga. So in other word, tak perlu takut. Semua benda tu adalah a part of your life. Tak perlu rasa stress. Sekejap, saya nak saya nak tanya, saya minta maaf nak pengurusi uh, moderator dari jadi macam program saya pula. Masalah sekarang, Puan Nur Iman. Puan Nur Iman pernah stress kan? Pernah. Part kan? ha. and partial. Ha, huh, penur iman pun stres. Saya ni pun lagilah stres. Semua orang dah stres. So, tak perlu risau. Kamu kena lihat uh, stres itu dari, dari sudut yang boleh mencabar diri. So, apa pun datang depan kamu, kamu akan jadi orang yang sangat hebat. Sebab uh, sekejap, saya tadi tengok yang AT12 Wahmat Raz, uh, Razmael ni, dia cakap kan, okay, no, Nisa, bagi saya kalau nak positifkan minda kita, apabila kita hadapi situasi negatif, maka kita terbalikkan situasi tu, maka dia kita kena tukar kita punya mindset maka negatif akan jadi positif macam saya cakap lah sebenarnya macam ni penat je Puan Nur Iman bercakap dengan saya cakap sampai nak habis saya liu minum air kosong dan lah KML tak bagi air strawberry ke air apa ke tengah bagi jerama ni penat saya bercakap tapi kalau awak tetap berfikiran negatif tentang stres maka jadilah negatif kan so Kembali-balik macam yang saya suka sangat Saya sebut berkaitan dengan Puan Iman cakap Berkaitan dengan zikir Secara spiritually Maka kamu akan jadi orang yang hebat So jangan pernah putus asa Dan jangan perlu Jangan rasa alone Please kamu masuk universiti, contohlah, kamu masuk UMS, promosi UMS lagi. Lepas tu UMS kena bayar saya <laughs> royalty. Kena bagi royalty ni, Cik Badri. Ya, yeah, mesti, betul. Ayat, saya, tak, tak perlu tak, berapa apa Cik Badri dah tolong promosi <laughs> dah. tak, tak. Tak, setiap soalan, bila kamu masuk UMS, bukan kamu seorang je masuk UMS. Ada banyak lagi orang-orang. Banyak lagi. Kamu, ni, cakap terang. Kalau kamu dapat masuk UMS, cari. Ni, Puan Nur Iman ni cari dia sampai jumpa. She will help you. Don't worry. She will be the first one to help you. Takkan tertinggal lah. Kamu duduk dekat KML. Kamu ada Puan Zarina. Jangan risau. You are not alone. Ya, yeah, saya mengaku one of you, mungkin some of you yang akan ada inter macam saya, saya akan bercakap sampai saya rasa penat. Tapi ada seseorang yang tidak bercakap. Maka setiap daripada kita berbeza. Walaupun berbeza, you still can face that kind of stress situation. You need to keep believe on yourself and you need to be positive. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Please keep keep belief on yourself. Saya rasa kalau bagi kat saya cakap sampai macam bayi tak habis. Kena saya minta maaf ah, nanti dah tekan boleh minum air beri Amboi. Puan, <laughs> puan saya <laughs> nak siap komen. Oh, kalau begitu Puan Nur Iman dengar tu Puan Zarina biar dah bagi. nanti. Tunggu saja uh, lepas PKP kita oh. mau air strawberry di KML uh, Tapi kan kalau ini buat uh. permintaan live ni biar orang satu dunia tahu Saya tak adalah minum air strawberry saja Sebab dekat <coughs> Labuan kan sedap makan seafood Awaklah kami makan seafood sekali kan kan oh cik, kan Puan Nur Iman kan ha. ya, ya, Sebab insyaAllah insya ada rezeki kita jumpa Allah eh, Orang also. Kedah pun eh orang Kedah takkanlah datang tangan kosong nak lah, kan ha. Uh, mesti kita bawa lah betul-betul nanti nak bawa na lah satu je lapang padi tu ke Labuan nanti okay tak apa nanti kalau ada rezeki nampak tak sekarang ni dah dah, buka slot ceramah ni soal, <laughs> bukan buka slot talk nanti ni slot claim yeah. nak dapat ada tak tapi si kalau saya ada rezeki uh, saya akan bawa sesuatu untuk Puan Nur Iman dengan Puan Zainal ok sudah-sudah kita pergi dekat okay. moderator balik terima kasih Ya, ha, Terima, terima kasih. Kedua panel atas penjelasan yang mantap sebentar tadi. Jadi tekanan ataupun stres merupakan fitrah manusia dan setiap orang akan mengalami stres dalam kehidupan mereka. Setiap individu pasti akan menghadapi ataupun mempunyai stres mereka tersendiri. Jadi seperti yang diperkatakan oleh ahli-ahli panel kita sebentar tadi terdapat banyak faktor stres yang boleh berlaku di kalangan pelajar. Oleh itu kita sebagai pelajar hendaklah mengambil langkah awal. Untuk menangani perkara ini kerana kegagalan dalam dalam menangani stres bukan sahaja mendatangkan kesan negatif kepada diri kita sendiri namun juga kepada orang yang berada di sekeliling kita. Stres merupakan perkara yang boleh diatasi jadi tidak perlu risau tentang stres kerana kita dapat mengatasinya dalam seperti menguruskan diri dengan lebih efektif supaya dapat membentuk kekuatan diri bukan sahaja dari segi mental Namun juga dari fizikal dan juga emosi Terima kasih Cik saya Puan ucapkan Zaihan. kepada Cik, Cik cuma, Puan Zaihan Terima kasih saya sebelum, ucapkan kepada Sebelum uh, membuat konklusi Sebab saya kena sampaikan juga saya punya Niat hati ni Saya Terima frust ya. sebab saya punya komen button ni Dia passive tab, Tapi saya mau jawab uh, dua soalan ni daripada Eddie Awesome Aizul dia tanya bagaimana mau positifkan minda tafsir. Saya dari tadi gatal tangan mau jawab tapi saya mau jawab begini kepada uh, saudara uh, apa Eddie Awesome Aizul kita boleh lihat uh, stres itu atau ujian itu umpama orang kata seperti gula-gula uh, ataupun hadiah kan yang mana uh, ujian sebenarnya rezeki yang sebenar tu dibalut dengan ujian eh uh, jadi kan apabila kita berjaya mengatasi suatu ujian tu nikmat dan rezeki dia tu itulah yang bila kita buka itulah yang kita dapat dia akan uh, dapat beribu-ribu hikmah jadi sabar sahaja ya jadi nak positifkan minda tentang stres anggap sahaja bahawa ujian itu adalah sebuah rezeki yang dibungkus dengan pelbagai cabaran dan ujian okey untuk uh, nisa ni tadi kan Try to be positive, but the result is negative. Okay, saya suka untuk ketengahkan. Uh, saya suka uh, soalan ini. Kenapa? Usually kan dalam sesi counselling ataupun training sebab saya ni di bawah cognitive behaviour therapy kan, di mana kita akan cuba bantu pelajar, uh, bantu klien untuk cuba fahami kesedihan dia tu dan cuba fahami cara dia berfikir. Jadi kalau kita kaji, okay, let's read together to be positive. I try to be positive but the result is negative Kalau kita sendiri baca How do you feel after reading this statement? Kecewa kan? Kenapa you kecewa? Because you sudah create satu uh, Script kekecewaan di situ This is what I mean By cara gaya berfikir yang memberi tekanan kepada perasaan Because the way you think Jadi how, this is what we call as uh, Kalau in CBT lah dipanggil Uh, okay lah, kalau konsep psikologi dia is all or nothing thinking. Apabila uh, memikir sesuatu itu dianggap baik atau buruk, buruk mengikut sesuatu yang telah ditetapkan. Maknanya, uh, you uh, you sedang berusaha sesuatu, tapi you letakkan suatu limit kepada kejayaan itu. Contohnya lah, untuk berjaya itu mungkin dia ada 10 proses you kena lalui, tetapi you letakkan, okey, kalau kali ketiga ni gagal. Maknanya it's the way you think Yang menyebabkan you rasa kecewa Jadi we shall train Cara berfikir ini macam um, Eti Muhammad Razmil So cara dia ni Kaedah dia ni dia mempo, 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 Mempositifkan Cara berfikir maknanya dia, dia Kata maknanya dia rewrite Dia tulis semula skrip dalam pemikiran Tu hmm. jadi try to be positive But the result is negative Cuba Cuba uh, Buat ayat ni What you think ni Be more Orang kata Jangan terlampau limited Try to be positive But the result is negative So maknanya How about you change this Macam mana kita boleh bantu ni Cik Badri Try to be positive Result is negative Dia mesti Okay tak apa-apa So Puan kat cakap dulu Sama kemudian Okay kita boleh cuba Kata okay I will try And try my best and i will i will deal um whatever the result in many ways i will find the way to solve the problem in many ways yeah so you tak rasa tertekan berbanding i try yeah. to be positive but result is negative kan how how about you kata uh, saya sudah cuba cara ini tapi kurang berkesan saya akan cari lagi cara lain sehingga berjaya betul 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 betul, Baik, betul. betul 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 hmm. itu, itu, itu kaidahnya. sebenarnya <laughs> macam ni. Kalau nak suruh saya bercakap dengan Nur imam cakap, KML dia akan tutup kedai sampai, sampai pukul 12 tengah malam memang kami boleh cakap. Dia macam ni. Saya boleh bagi satu solution je. Sebab itu bila kamu ada masalah, bila kamu stress, orang yang patut kamu jumpa adalah kaunselor. Nampak tak? Bila Nur imam cerita satu persatu tu you clear it up you can see the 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 true way how to settle. Kalau kamu tak boleh Okay, saya akan cara cuba dengan cara yang lain macam pender Iman cakap. Itu yang Razumi uh, yang cakap positif, tukar mindset. <coughs> so in other word change the way you think. Change uh. the way you are thinking. Yeah, that, that was the way. Uh, so, Cik Badri ataupun change you punya mental talk. Mental yeah. language. You punya uh. kamus dalam fikiran ni because when yeah. we are quiet, we are thinking, but the thinking itself actually kita boleh dengar the way we think. Yeah. It's the mental talks The mental yeah. talks. Wah, hmm. hebat. Hebat pun Nur Iman. Saya, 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 macam cakap dengan lecturer. Tiga pun saya rasa kecil Hai. je. Allah SWT. Allah, saya, Allah ya saya. Ada, ada. Kasih, Seriously. Memang betul. Sebenarnya bila macam ni je. Kalau satu jalan, satu kaedah kamu macam ni. Kalau pen ni tak boleh guna, gunalah pen lain. Kalau tak boleh guna pen ni, gunalah benda ni. So, The choice is yours. Kenapa kamu nak melimitasikan kemampuan kamu? So positive macam saya memudahkan lagi apa yang puan Nur Iman cakap. So in other word, senang aja. If you have anything, find somebody that really understand you which is counselor. So you have counselor at the university, you have counselor at your matrix, then you can Jangan risau. Kami, kalau kamu tanya saya, saya tak minta bayar pun. Saya dah jadi cikgu, memang confirm saya dapat gaji. Puan Nur Iman, kalau tanya, dah confirm kamu sudah UMS, promosi lagi. Kamu dah jadi student UMS, mesti UMS dah bayar dah gaji. beribu beri ban dah dapat dari Puan Nur Iman. Tanyalah kaunselor. Kaunselor sentiasa terbuka untuk kamu. Okay? Itu sahaja daripada saya. Hmm, okaylah, kita bagi kat host lah. Host dah, dah panas dah. Thank you. Sekejap. Terima kasih saya ucapkan kepada ketiga-tiga panel kita. Yang panel yang pertama Cik Nur Iman, panel yang kedua Cik Badri dan juga panel ketiga kita yang tidak dapat menyertai pada penutup ini iaitu Cik Ermi. Di atas kesudian untuk bersama kami pada malam ini menerangkan serba sedikit tentang stres kepada pelajar KML. Saya berharap agar forum kita pada malam ini memberi sedikit sebanyak informasi ataupun pengetahuan kepada pelajar tentang cara untuk mengendalikan stres. Sebelum saya mengakhiri forum kita, <coughs> ingin saya memberikan serangka pantun. Nasi dihidang di atas meja. Kuah kari belum dirasa. Majlis diakhiri sekian saja. Maaf sekiranya terkasar bahasa. Sekian. Wabilahi taufiq walidayah. Assalamualaikum, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan terima kasih. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi Jumpa, lah, warahmatullah. Jumpa lagi. Wabarakatuh. Terima kasih.